Dunia perfilemannya seakan tak uh, meriah jika tiada pengkritik. So secara etikanya pengkritik haruslah bersikap jujur, bersikap telus. So kalau kata filem itu tak best, kena cakap tak best. Kalau uh, filem itu best, kena cakap best. Kalau filem itu sampah, pengkritik kena cakap filem itu sampah kalau filem itu dihasilkan tak berkualiti langsung takkanlah pengkritik kena puji melambung nanti bila filem sampai itu filem yang tak berkualiti dikatakan sangat bagus penonton akan ke pawagam beli tiket dan uh, selepas dia tengok dan dia keluar daripada pawagam dia akan marah kepada pengkritik ataupun pengulas filem yang mengatakan filem itu okey seronok ditonton sedangkan bagi dia tak best. Filem tu sebenarnya tak best. Memang filem sampah. Tapi pengkritik kata filem tu bagus. Ha, tak tahulah pergi tu kena bayar ke apa kan. So, sekarang ini kita nak bercakap tentang dunia perfilman. Episod keempat kita menjemput seorang YouTuber eh, rakan baik saya, seorang YouTuber, dia begitu aktif dalam mengkritik filem eh dengan bahasa-bahasa beliau yang sangat-sangat ganas. Uh, beliau merupakan uh, juga seorang gamer dia merupakan seorang uh, suka dengan gadget-gadget uh, kita bercakap uh, dengan uh, sekarang ini berada di studio Buddy Channel Zaf Vlog Zaf Vlog okey Zaf uh, Zaf apa khabar hari ini uh, uh, Zaf baru balik daripada dari preview filem sebuah filem Hollywood Godzilla versus Kong Ooh. Zaf jauh datang Thank you so much lah. Zaf datang Sudi datang ke Studio Budi Channel Kita nak bercakap Tentang topik hangat jugalah Diperkatakan Tapi jarang di Okay dipamerkan Dekat media-media lain Budi rasa Sebab ini Berkenaan tentang filem sampah Kenapa dikatakan filem tu filem sampah ha. Dan Orang kata sekarang Bila dah Sebut filem sampah dengar je filem sampah mesti orang rujuk kepada Zaf Vilo tak tahulah kenapa dia dah macam sinonim tau. Oh. macam eh, kalau filem sampah itu saya so kata ha, ni mesti ayat daripada Zaf Vilo ni kan Zaf juga yang kena Walau hal ramai lagi sebenarnya tak tahulah ramai juga kan Zaf pengulas-pengulas filem dekat luar sana tapi Zaf juga yang kena ha, kepada korang yang belum kenal siapa itu Zaf Zaf Vilo ni ha Hari ini kita nak cakap panjang Mungkin dalam 2 jam Sebab Zaf datang dari jauh Kita nak biar berbaloi sikit Zaf datang tu kan Alang-alang dia datang So Zaf Kita bagi peluang Zaf untuk memperkenalkan diri Kepada pendengar dan juga penonton yang belum kenal Zaf Hi, Hai nama saya Zaf Fran Daripada Zaf Vlog by Pure Pixels YouTube hmm. Pure Pixels Zaf merupakan content creator di YouTube Dengan content yang khusus kepada movie review Filem tempatan dan juga filem luar negara bermula pada tahun 2018 Alhamdulillah setakat ni dah 3 tahun lebih Zaf telah mencapai 125,000 subscriber di YouTube dan di platform-platform lain -platform juga Alhamdulillah menaik se -se dalam masa yang sama lah tak ada apa-apa yang nak dikongsikan setakat ni nanti kita akan go on lebih banyak mm. tapi yang paling uh, latest adalah terbaru saya dapat uh, jemputan daripada Warner Brothers untuk Menemurama Mili Bobby Brown dan juga mm -hmm. de, uh, Julian Dennison de, Untuk filem Godzilla vs Kong Hmm. Itu adalah pencapaian yang paling terbaru dan paling tertinggi lah saya boleh rasa Dan pastinya bila distributor melihat, percaya dengan kredibiliti yang ada pada Zaf Mungkin distributor lain, Warner Brothers, siapa lagi, Sony Pictures Akan uh, mengajak Zaf ke tempat lain pula selepas ini dalam rangka media jangka dia So selepas ini mungkin uh, COVID-19 akan hilang atau lenyap. Dan dunia perfilman akan berlangsung seperti seadanya seperti dulu itu yang kita harapkan. Okay Zaf, Zaf ramai nak nak tahu Zaf ni dia mengulas filem ni apa ilmu yang dia ada? Dia belajar dari mana? Ah ha, mungkin ramai nak tahu sekolah mana dia kan? <laughs> Zaf dulu belajar di Universiti Malaysia Sarawak mengambil jurusan Kimia Sumber Kimia Sumber? Saintis patutnya Zaf patutnya jadi saintis ni kenapa jadi pengkritik filem ni? Habis lepas, habis belajar Zaf tak teruskan uh, dalam bidang pekerjaan yang khusus pada kimia lah hmm. Zaf banyak involve dalam uh, publishing, editing, video, hmm. poster semua kan hmm. uh, sehinggalah 2018 Zaf decided untuk membuat hmm. uh, video harian daily vlog di YouTube hmm. untuk memudahkan sebenarnya as tujuan asal buat YouTube tu hmm. untuk memudahkan kawan-kawan Zaf untuk dapat hmm. video, gambar-gambar semua kan. Hmm. Tapi somehow pada bulan Februari dalam sebulan selepas buat YouTube, hmm. satu konten tu tiba-tiba meletup daripada puluhan-puluhan hmm. view tiba-tiba mencanak jadi 20,000 view kan. Hmm. Yaitu filem Badang Review filem Badang, itu adalah kali pertama Zaf Eh, baru tu kan? 2018 2018? 2018. Ha, awal oh, tahun Bermula mula dari situ eh 2018? <laughs> Betul So, Ooh. starting from that uh, Tiba-tiba Zaf nampak macam Oh, uh, baru perasan dekat dalam Malaysia ni Bukan tak ada, ada Cuma dia tak Masa tu Zaf tak tahu pun hmm. Kewujudan diorang kan? Iaitu Movie Reviewer Malaysia hmm. So, Zaf bermula dari situ lah Buat, oh, why not kan? Hmm. Untuk kembangkan lagi channel ni hmm. Zaf khususkan untuk content Movie Review Hmm. So Alhamdulillah dah 3 tahun lebih Dan tanpa henti buat review film Masih baru tapi Orang kata 3 tahun sudah berjaya Mengumpulkan pengikut-pengikut uh, Zaf Vlog ni Sebab ramai yang nak tahu sebenarnya Karya tu best ke tak Sebelum beli tiket Zaf sekarang uh, tiket wayang dah berapa dulu kan uh, Sebelum Covid RM18 Nak pergi labu RM18 Beli tiket berbaloi ke tak kalau menonton filem-filem yang macam-macam eh filem ni aku boleh tengok kat TV kot okay. <laughs> filem ni macam oh my god tengok macam berbaloi ke tak so dia orang akan cari sumber-sumber yang first kan mungkin Zaf walaupun tak di kadang-kadang tak dijemput ke peratonton mungkin Zaf ada inisiatif sendiri beli tiket menonton dan passion dia untuk orang mengulas Zaf mewakili persepsi penonton orang-orang biasa yang nak yang nak ukuran berapa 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 bintang nak bagi apa apa kelemahan filem ni apa kelebihan filem ni orang nak cari itu dan Zaf antara yang menjadi kayu pengukur ataupun dia orang macam sumberkan Zaf itu yang masalahnya bila adanya lambakan filem-filem sampah kat, kat luar sana jadi takkanlah Zaf nak kata Okay lah, pergi Pergi Best filem ni hal filem sampah Betul tak Filem yang tak Yang macam Tak wadid Macam Berada dekat pawagam pun Macam Alah Korang faham sendiri lah Filem sampah macam mana kan Itu dia So Zaf Dalam Mereview Ataupun buat ulasan tu Apa kriteria Yang perlu ada Dalam ulasan Zaf Apa uh, Bila dah menonton tu Okay aku nak Angle macam ni Angle macam ni So, apa yang perlu Zaf rangka dalam setiap ulasan? Sejujurnya, Zaf memang tiada ilmu dalam mengkritik filem. Zaf, hmm. setakat inilah, dah tiga tahun lebih, Zaf tak pernah lagi uh, me, apa, memperkenalkan diri sebagai seorang pengkritik filem. Zaf lebih kepada pengulas filem. Pengulas. Zaf mengulas filem sahaja. Uh, kerana kritikan perlukan something yang lebih uh educational yeah, something betul. yang lebih detail tapi Zaf daripada perspektif audience biasa ingin hmm. berkongsi dengan audience biasa juga hmm. Zaf tak ada niat nak nak kentam apa orang industri ke hmm. nak nak buat satu gerakan ke apa ke hmm. untuk hentam orang industri tak it hmm. is that kita nak berkongsi dengan kawan-kawan ah, pada asalnya nak dengan kawan, kawan lah, tapi bila hmm. dah makin berkembang channel semua dah ramai orang kenal hmm. dia jadi untuk uh, buat content untuk subscriber hmm. so untuk berkongsi dengan dia orang. so daripada perspektif audience tu sendiri hmm. as simple as kalau you guys masuk program hmm. keluar je daripada hall tu you guys akan rasa apa adakah hmm. rasa macam betul-betul hmm. berpuas hati rasa macam RM18 tu betul-betul worth it hmm. ataupun rasa macam Eh rasa macam nak pukul orang hmm. yang keluar daripada orang tu. Pernah hmm. tu bang dulu sebelum saya buat review filem hmm. uh, saya hampir berapa tahun eh hampir 5 ke 6 tahun tak pernah tonton cerita Melayu. Oh yeah. Cerita tempatan sebab fobia. Dulu oh. dulu masa tahun 2000, 2000 2013 lah. Ah. 2011 ke 2012 saya ada tertengok satu filem tu dan tengok ke Power since then saya fobia saya takut hmm. nak nak pergi tengok wayang cerita tempatan. Hmm. So Bagilah berapa ramai kawan-kawan suruh, suruh tengok cerita tempatan pun Tak nak aku tak nak Aku hmm. degil kan Sehinggalah 2017 Setahun sebelum saya buat review filem. Hmm. Uh, kakak saya ajak pergi tengok Police Evo. Hmm. So saya punya alang kau ni dah kenapa? Kenapa pula nak tengok cerita tempatan pula ni? Hmm. <laughs> Banyak lagi cerita-cerita wow. international kan? Hmm. So pergilah tonton. Dan itu kali pertama setelah beberapa tahun, hmm. Zaf terbuka hati. Dia macam, ush. Hmm. Ada juga film-film tempatan yang bagus. Hmm. So since then, Zaf ada satu, perspekt uh, satu persepsi bahawa hmm. tak semua filem tempatan kita adalah sampah cuma ialah hmm. lambakan itu yang menampakkan hmm. macam seolah-olah tak Terlalu ada filem yang ha, ha. Ha, ha. banyak sangat banyak. so itu yang inisiatif Zaf daripada 2018 tu untuk uh, walau dalam masa yang sama Zaf kritik filem uh, apa ulas filem-filem hmm. yang sampah ni Zaf juga memperkenalkan banyak filem-filem tempatan yang bagus Memang terbukti pun 2018 antaranya, antaranya. 2018 kita ada filem Pascal Pascal Polis Evo 2 dukun. Hmm. dukun 2019 kita ada tiga animasi terbesar dalam Malaysia keluar hmm. Pusaka lagi 2020 kita ada Roh yang hmm. mewakili Malaysia untuk pergi ke Oscar hmm. So uh, filem daulat lagi so setiap tahun tu ada hmm. je cuma 2020 dia kurang sikit dia daripada hmm. top 10 Tiba-tiba dia jadi top 5 sebab terlalu limited sangat Terlalu sikit sangat Film mm. keluar pada tahun lepas Dengan mm. covid lagi mm. So Zaf Bagi Zaf Sebenarnya Banyak filem-filem tempatnya yang, yang bagus Cuma mm. dia Di overshadow Dengan lambakan filem sampah Yang mm. banyak sangat mm. So bagi Zaf Sekadar you guys Tonton Kalau korang berpuas hati Itu maknanya filem tu bagus lah mm. Kalau korang keluar Rasa macam Eh Kalau RM8 tadi tu Aku boleh makan KFC je. Ha, Macam tu Dia ada perasaan mm. macam tu ha, Itu mm. Silap lah mm. Memang sampah Teruk lah Hmm Okey, kita pinggirkan pandangan-pandangan daripada penerbit ataupun pengarah filem yang antaranya memang banyaklah yang tak suka dengan gaya kritikan ataupun ulasan Zaf tu. Antara yang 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 boleh tahulah sebelum ini ada Azizi Chang, Syamsul Yusof, Mamak Khalid. Kita nak tengok Apakah penerimaan subscriber ataupun orang ramai, orang-orang biasa Apa yang Zaf terima daripada dia orang komen-komen Kebanyakan orang subscribe kepada channel Pure Pixels ni Dia orang bukannya nak Memang ada, memang ada orang hmm. yang subscribe semata-mata nak tahu Sebelum tonton filem tu, adakah worth it ataupun tak Memang hmm. ramai Tapi ada juga beberapa perspektif di mana diorang orang dah tonton filem tu ah. dan diorang orang nak pandangan daripada Zab dia nak hmm. berkongsi betul ke apa yang aku ah. rasa dengan. adakah aku seorang je rasa macam tu hmm. kan so itu daripada perspektif lain ada juga yang jenis dah tonton filem tu hmm. cuma dia nak tahu lebih dalam lebih apa hmm. detail contoh macam filem bro ramai je orang tak faham dia punya hmm. apa dia punya layer-layer filem tu kan so hmm. daripada situ Zab cuba initiate untuk uh, cuba hmm. memperbesarkan lagi audience tu Bukan sekadar dia orang datang nak tengok best ke tak tapi hmm. apa yang dia orang boleh dapat daripada filem tu sendiri kan. So hmm. itu yang saya pandang daripada positif lah ha? tapi hmm. negatif macam biasalah. Mana ada, ada benda ada juga um, apa orang-orang biasa ataupun akaun-akaun biasa uh, orang awam lah kononnya yang menonton ataupun uh, terjumpa dengan video Zaf dia dia maki Zah balik ataupun komen-komen negatif positif sebenarnya sikit je bang banyak negatif banyak lagi. negatif, banyak. Ya. banyak. oh ya oh, dia, dia okay, bukan berapa Dal antara dalam 30% positif positif serius ah ha. Yang, ha. yang lain 70 yeah. menghentam Zaf pada tahun 2018 2019 lah sekarang dah kurang dong dong dah tak dah tak dah tak rajin nak komen lah benda-benda hmm. negatif Okay, kita faham bila dah berada dekat social media kita dikenali dah muka kita pula dia tak semacam uh, Instagram ataupun apa lagi eh Instagram okey lagi kan benda gambar kan ni video kita video kita yang orang tonton setiap hari dan kita akan berada kat luar mana-mana mungkin Zaf akan macam fobia takut pergi keluar macam iyalah bila dah ada tak uh, orang kena ugutan ke apa benda-benda yang macam ancaman Inilah, ancaman ada setakat ni 3 tahun lebih ha. hanya sekali saja yang saya terjumpa dengan haters iya yeah. ha masa tu masa tu saya tengah pergi on the way nak buat content Netflix Netflix bagi barang dan saya kena buat giveaway, buat video kan ha. Masa tu, saya Oh tu ni dekat Pevi? Fe Haa dekat PV eh? tu ha. Masa tu saya lalu dekat food court Lepas tu tiba-tiba ada orang tegur ha. Tapi dia tak adalah mengancam ke apa ke Dia just ha. menganjing Ah oh, ha, dia macam Haa ini kau tak ada video bersampah ke? Saya macam Alamak kau ni nak agak saya bang apa ni <laughs> Lepas tu saya tengah busy kan si. Haa ah, tak apa tak apa Busy ni hmm. nak kena hantar Saya cuba elak lah benda Tapi hmm. setakat ni lah 3 tahun lebih Fizikally, saya jumpa sekali je hmm. benda tu Tapi Dekat ruangan komen ada tak Dapat macam Eh jumpa kau siap hmm. Oh pasal epah <laughs> <laughs> Tapi Sembang je kan Sembang, eh, sembang je Sembang Kadang je Kadang-kadang Yang tulis tu Bila dah jumpa Baik pula <laughs> Kan Depan-depan depan dia Depan-depan ah. dia Pura-pura ah. <laughs> Dari segi Hubungan Zaf Dengan penerbit-penerbit Ataupun pengarah-pengarah Yang Yang orang kata Yang membuat ah, Macam perang dingin Dengan Dengan mereka Zaf dengan diorang Macam mana Zaf nak mengenangani benda ni sebab ini kira periuk nasi Zaf juga kan sometimes uh, bila kita mengulas filem dan mereka tak suka dengan ulasan kita membuatkan dia punya fikiran dia macam oh Zaf nak jemput ke dia tak payahlah nanti kan dia kecam kita kan macam tu so macam mana Zaf nak menangani perang dingin ni benda yang macam ialah macam hari tu Azizi Chang eh yang macam dia serang balik apa yang Zaf cakap semua bagi Zaf dia macam ni kan kalau kau yakin dengan filem kau tu kau tak perlu takut dengan aku ha. macam ha, tu <laughs> sebab Zaf, Zaf tak faham kan ni dah, dah 3 tahun lebih ada lagi satu perspektif satu persepsi yang bahawa hmm. Zaf ni kira hentam filem tempatannya ha. tak banyak je filem-filem ha. tempatan yang Zaf support ha. tapi be fair lah tak semestinya kau adalah pengarah yang tersuhur. Hmm. Hmm. Kau tak pernah buat silap. Ada hmm. je filem-filem kau yang tak bagus kan. Hmm. So dari segi situ lah kau kena faham. Walau sehebat mana pun kau. Walau seberapa banyak uh, award yang kau menang. Tapi hmm. still. Kalau filem kau sampah. Kau jangan deny it. Okay? Hmm. Dah, ber dah berapa tahun kau buat filem kan. So apa yang saya perasan hmm. benda ni adalah. orang menganggap Zaf ni sebagai satu ancaman. Sedangkan hmm. bagi Zaf. Tak. Kalau filem kau bagus. Jangan katakan aku hmm. Subscriber aku 125 ribu orang Confirm support ni Kalau film hmm. tu bagus Tapi itulah Setakat ni tak ada lagi Yang open Ada hmm. Tapi dia orang macam Cuba uh, Tidak openly support hmm. Zah ha, Dia hmm. macam tu dia Cuba nak Nak jaga penduduk nasi dia jugalah hmm. Okay sebab uh, Ada kebanyakan artis Atau pengarah Yang hmm. Yang rapat dengan zaf, Tak adalah rapat Dia orang kenal hmm. uh, Dia orang cuba Tak nak terlalu open sangat hmm. Support Zah So hmm. benda tu uh, faham lah hmm. ha, benda tu tak, Zah ha, sunyi, sunyi, ha. sunyi ha. lah, uh, sunyi, lah. DM-DM dm, DM, DM lah. Tapi Zaf tak ada apa, Ambil hati ke apa Sebab hmm. Ha. faham Sebab ha. dia orang ha. nak jaga Dia orang punya apa hmm. Ha. Ha, kejayaan dia orang sendiri kan So tapi hmm. At the same time Banyak je yang Even yang dah ternama pun Itu yang hmm. Ha. Zah pelik Kenapa kau nak takut dengan aku Sedangkan ha. kau punya follower tu Lagi ramai daripada aku Contoh Contoh ramai lah Zah malah nak sebut <laughs> Lohia, Kan lawyer hey, Zaf Tolong ini kan Eh Zah Zah kau jangan sebut lah <laughs> tapi tu lah hmm. uh, antara -an bagus ni tentang apa yang Zaf lalui selama 3 tahun ni Zaf belajar banyak benda baru hmm. contohnya lah hmm. kalau kau nak review filem, kau review? review dengan apa yang kau lihat sahaja kau oh, jangan memandai-mandai hmm. tambah oh pengarah ni pernah dapat dana ke uh -huh. oh pengarah uh -huh. ni dapat bitcoin ke jangan tak apa mengikut fakta yes kalau jangan, ada fakta jangan sebut lah, ha, Jangan sebut benda yang tak ada fakta hmm. once kalau aku sebut benda tu akan jatuh kepada defamation hmm. so apa yang Zaf belajar daripada Lawyer Zaf Benda tu Kau buat je review Okay Kau nak mencarut ke apa ke orang tak boleh nak attack kau Melainkan kau memfitnah dia Itu memang Memang tak boleh buat apa Memang betul-betul 100% salah Kita lah Sebab kita tak Apa Fact check benda tu kan So Ya dan Selama 3 tahun ni Benda-benda macam tu Membuatkan Zaf jadi lebih Berhati-hatilah Bukan berhati-hati apa Cuma Berlapik Bertapis Bukan berlapik Cuma Bila kau dah Buat satu video tu Kau dah tahu Mana yang kau boleh Cucuk Mana yang kau ah, boleh elakkan So benda tu dia, dia macam Haa Ni tak payah ni Ni, ni leceh ni Ni buat semak kepala tak yeah. So benda macam tu uh, Even uh, Masa ada satu kes tu lah uh, Pada mm. tahun lepas mm. so, saya kena hentam kau-kau bang Kat Twitter Kes yang mana satu? Ah ha? banyak sangat bang Saya tak nak Saya tak nak disclose nama dia Tapi uh. dia telah uh, cerita dia macam ni tiba-tiba dia nak backup filem-filem ha. uh, yang sampah-sampah ni semua kan hmm. saya pun pelik lah Tujuan, tak ada ribut tak ada tiba-tiba hmm. dia nak hentam Zaf kan Rupa rupanya Zaf check balik sebelum tu Zaf ada hentam hmm. dia punya macam kawan-kawan uh, lah okay? buat poster hmm. pengarah yang dia kagumi so benda hmm. tu jadi macam oh patutlah tapi apa yang saya nak reveal kat sini adalah hmm. ada sekali tu dia, dia share satu gambar screenshot hmm. yang saya block dia tu bang. oh ha, sit, memang dia memang ada lah block dia <laughs> so, so macam mana dia? Abang dapat nak tahu, dia, abang dia nak dia tahu. Dia sendiri apa? Abang nak tahu mana dia dapat gambar tu? Ha. Daripada hater saya. Oh. Dia, dia post something, lepas tu ha. hater saya komen kat situ. Oh, ha. abang, abang nak tahu tak, sebelum ni dia pernah block saya. Oh, dia bagi screenshot ni yang dia ha. dapat. Ha. So daripada dari lah saya nampak. Oh, daripada sini dia dapat hmm. screenshot saya kena block. Padahal hater tu saya block 2018 masa <laughs> awal-awal dulu. So since <laughs> Benda then. Benda lama. Dan Abang nak tahu apa yang paling kelaka. Hmm. Dia kata saya block dia kan. Hmm. Tapi dia boleh text saya. Boleh pula <laughs> So benda tu jadi macam Eh dia ni Since then Saya berjaga-jaga lah. Saya cuba macam Elakkan lah hmm. Daripada apa, Interact with This kind hmm. of people Sebab Saya pun tak tahu apa niat dia Saya pun pelik kat Padahal film-film hmm. kau best <laughs> Okay ada tak Terjumpa Ataupun terserempak Dengan Pengarah-pengarah Ataupun Penerbit-penerbit ni Di kat luar Dan mungkin Macam mana dia orang Trade Trade Ataupun layan Zaf nak tegur Zaf ke macam mana kat luar setakat ni tak, tak ada, itu sih pelik jumpa, tak pernah jumpa tak ada jumpa <laughs> uh, tapi ada satu kes 2000 ibu... Syamsul Yusof tengok Syamsul Yusof tak saya tak pernah jumpa dia tak pernah jumpa tak pernah, tak pernah, tak pernah tak even dia ajak jumpa misteri eh. di Laila pun tak pernah misteri di Laila pun dia tak ada Ha, saya tak pernah jumpa dia depan Zaf depan. komen pasal filem apa eh, yang dia melenting tu ha, uh, sebelum tu ada filem si, ni eh, pernah... saya rasa bukan polisi, dia, polisi, dia, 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 dia ada kena-mengena dengan Mak El Tote ah. tapi uh, dia tak ada genda pun Dengan itu ah, tapi, tapi pembuat ah, Poster tu related to him oh. Lepas tu sebelum tu pun Ada setahun yang lepas hmm. Director yang uh, Veteran ni hmm. Pun dia duk sanjungkan juga hmm. Pun kena hentam daripada Zaf So benda tu lah Dia related to many things hmm. And dia kumpulkan semua Ada hmm. Tabur lemak rasa so. hmm. Zaf Mana nak cari macam kekuatan tu bila kita berada dekat social media macam budi cakap tadi kita kita akan keluar pergi mana-mana kekuatan untuk satu hal lagi kita nak baca komen hmm. atau mungkin tak tahulah Zaf baca ke tak komen-komen yang macam kecaman yang Zaf cakap tadi 70% yang banyak kecam 30% uh, yang positif macam tak percaya pula macam eh banyaknya tapi ada juga macam dibaca banyak penyokong Zaf sebenarnya Ha apa macam mana nak cari kekuatan macam nak baca nak hadap benda tu lagi dan kita nak konsisten kita punya konsep kita punya konsep dalam pembikinan kita punya ulasan tu biar teli dengan tak adalah macam okey eh tiba-tiba kau berubah perangai macam tu orang akan perasaan Zaf orang akan perasaan macam eh tiba-tiba kau baik pula macam tak macam dulu so macam mana Zaf nak kuat kuatkan jiwa tu banyak soalan jap saya cover mana saya ingat dulu Tadi yang first apa? Yelah macam mana Zaf uh, nak, nak prepare diri okay. Zaf bila keluar Saya uh, bagi lagu, example uh. Uh, Macam mana saya cope dengan permasalahan yang berlaku pada tahun lepas hmm. Tahun lepas saya kena hentam tiba-tiba hmm. Semua sosial, sosial media saya Kecuali YouTube lah YouTube, Dia macam dia tak ada orang message kan hmm. Kat Instagram, Facebook, hmm. uh, Twitter hmm. Twitter lah dia banyak Banyak orang hentam sebab follower dia banyak kan hmm. So waktu tu saya dah jadi macam Eh asal aku buka Mesej je mesti Benda-benda pelik ni kan hmm. So apa yang saya buat Saya delete semua application Waktu tu hmm. Dan saya rehat selama seminggu hmm. Saya senyap di social media detox Detox eh sebab, sebab oh, Seminggu Seminggu tak tengok ni eh uh -uh, Saya just buat YouTube eh? Buat video di Masa tak tu post. Apa apa Dia punya isu Keluar uh, Itulah yang Pengarah Yang uh, Blockbuster tu Hentam saya pengarah blockbuster <laughs> semua kamu tak nak tak sebut nama <laughs> eh, malah malah orang ya. kang dia tiba-tiba <laughs> buat post lagi kat twitter penat dia si. ah, penat satu hal juga eh. oh ya yeah. uh, tentang ah. haters tadi ah. kan sebenarnya kebanyakan orang yang hentam Zah dia bukan sebab Zah buat salah ke apa tak sebab Zah hentam pelakon ataupun pengarah kesayangan ah. dia orang So benda-benda macam tu Zaf sebenarnya faham je Aku dia faham Dia mewakili wakili di peminat Dia ah, itu adalah fan So ah, Zaf tak okay. kisahlah Benda-benda tu semua kan Tapi tak payahlah Kau nak Entah aku kata aku gemuk lah Mata Lebam lah Memanglah semua tu Gigi oh, pendek dia lah Oh diorang bagi body shame Ah, oh, banyak bang cuba, Especially 2018 ha. ke 2020 ha. lah Memang banyak gila So ini Kerana kita nak tanya Macam mana bila dah Body shame ni benda yang macam Setengah orang dia sensitif dan dia membuatkan kita uh, down, kita depressed, kita rasa macam rendah diri. So, macam mana Zaf nak kuatkan macam, yes, I'm strong. Cakaplah apa saja, kebal. Zaf nampak macam kebal, macam, okay. Nampak lah kan, kita nak orang luar nampak. Orang, <laughs> kita tak tahu, ni yang kita nak borak sini, habis sini. Mungkin apa yang Zaf, Zaf nak luahkan? Dulu, ah. 2018, 2019, saya adalah rasa macam, ish. Hmm. Kejam gila kan komen-komen kat ha. YouTube ni kan. Macam ha. weh dia kata aku apa mata lebam lah, apa ha. gigi tak ada lah, apa semua kan. Masa ha. dulu ha. saya ambil kisah jugalah hmm. bahasa benda tu, tapi makin lama benda tu nampak macam alah dia orang tak ada point, dia orang, dia orang tak ada benda point ha. nak hentam kau. So dia gunakan kelemahan, -kelemahan yang hmm. physically aku nampak, hmm. dia gunakan benda tu. Tapi sekarang ni saya dah tak nampak, tak nampalah. Mesti bukan nampak hmm. Ada je komen tu. Tapi saya tak pandang hmm. sebab saya tahu benda ni bukannya kekal lama pun mm. melainkan komen-komen yang memang betul-betul fact. Mm. Contoh a uh, filem Daulat. Mm. Filem Daulat tu saya apa uh, puji, melambung sebab filem mm. tu memang gempaan. kan. Mm. Lepas tu ada yang ramai yang komen tentang uh, tentang negatif filem tu. Saya faham. Saya mm. saya saya dengar, saya telan apa yang dikritik mm. oleh orang dan saya faham. Mm. Tapi dengan adanya kau punya persepsi uh, Bahawa filem itu sampah hmm. Tak semestinya bagi aku adalah benda itu Sampah Bagi hmm. aku okey Sebab hmm. itu adalah percubaan pertama dia kan So uh, hmm. Itu ah Berbalik pada haters tadi tu ha. Kebanyakan orang hentam Sebab dia orang adalah peminat Peminat hmm. Tapi nak buat macam ni kan Sebab Kebanyakan yang peminat tu Dulu dia tak suka hmm. Sekarang okay. <laughs> Zaf Sekarang uh, okey Zaf Zaf uh, reply Ataupun Zaf delete Ataupun macam mana Tindakan Zaf nak menghadapi komen-komen dekat IG ke Youtube ke macam mana? 2018, 2019 dah banyak apa nama uh, reply dengan hmm. emosi sebab masa tu BBNU budak-budak baru oh, nak okay. up masa tu reply dengan emosi tapi oh. 2020 dengan tahun ada 2021 ada masa kan? ada masa nak reply eh banyak masa <laughs> Okay. <laughs> tapi okay. tahun 2020 ha? 2021 ha? saya komen sebanyak engagement Ah yes. Ini yang kita nak nak tahu. Kita nak tahu daripada Zaf sebenarnya apa yang segala komen dan kadang-kadang ada YouTuber ataupun Instagramer apa semua dia saja nak trigger ataupun nak nak kasi uh, orang komen sebab komen bila banyak komen banyaklah apa engagement ataupun uh, algoritma dia akan keluar dekat home apa semua. Itu uh, dulu, dulu ada uh, orang uh, kata kalau kau kau benci orang tu uh, kau ignore dia. Sebenarnya benda tu fakta sebenarnya. Kalau kau tak suka orang, tak tu, suka kau orang tu kau ignore, kau jangan kenapa. kau jangan layan, kau jangan uh, tengok video dia, kau jangan uh, komen. Ah tapi, ha, tapi tak, tapi kau banyakkan dia orang layan. Tapi orang Malaysia <laughs> lagi kau benci <laughs> lagi Betul. <laughs> Terbukti bang. Zaf, kita bercakap pasal filem uh, Nak tahu pendapat Zaf lah Tentang filem Malaysia sekarang ini uh, Selepas Covid Ataupun semua Macam, macam, mana, macam mana keadaan industri filem Kita Selepas Covid saya pendapat. kalau nak cerita pasal industri ni Saya bukanlah siapa-siapa Siapalah saya. Hatian, Zaf. saya Saya kan ikan uh. <laughs> <laughs> Saya kan bangsa <laughs> <Okay>. <laughs> tak, sebenarnya uh, Kalau daripada perspektif audience ni um, Saya sebenarnya risau waktu hmm. Hujung tahun 2020 Sebab Kita di Kita di Apa Diperbanyakkan Konten di Streaming service hmm. So Benda tu Se Se Kalau Lihat secara uh, Jangka panjang Benda hmm. tu akan me, Menghilangkan right. Perasaan kita Untuk pergi menonton Kat program ah. Benda tu Bagi Zaf ah. agak Negatif Sebab Takkanlah kita ah. Bayangkan nak tengok Godzilla vs Kong ah. Cerita yang epic Gila babi kan ah. Teng Tengok kat rumah dah lah mm. speaker aku kecil <laughs> dengan sound woofer yeah. mu, tak ada benda kan yeah. so benda-benda macam tu kita kita risau in future benda-benda ni semua akan akan lenyap hmm. so kita takut panggung wayang tu akan lenyap hmm. tapi uh, dah masuk 2021 since uh, kita dah dibenarkan pergi ke Bali ke Pawagam Zaf ada rasa macam oh, ada lagi ada, ada lagi peluang hmm. benda ni dia bukanlah satu fasa dimana diorang akan lenyap tapi fasa diorang bertukar hmm. bertukar daripada uh, itu adalah dulu hmm. dan ini adalah sekarang hmm. masih lagi PowerGum cuma dia dia berbeza berbeza cara orang lah dulu hmm. mungkin old style sekarang dah new style ni kan hmm. Tapi itulah bagi Zaf, ancaman streaming service. streaming service ni sebenarnya banyak positive things about it. Sebab uh, satu, dia tidaklah ada sekatan. Hmm. Uh, kalau film-film yang uh, explicit, hmm. tak boleh nak buat yang bloody, ah. yang ah. Apa, gore semua tu. Tapi dekat streaming service boleh. Sebab hmm. dia adalah open. Dia bukan, hmm. dia bu, dia, buka, dia tak perlu apa ada tapisan ke apa kan. Hmm. Tapi untuk pawagam ni, itulah benda tu. Dia, hmm. dia lebih memberikan pilihan kepada pengarah-pengarah yang nak mencuba uh, benda yang baru dalam mm. filem eh. Cik cakap macam profesional <laughs> kan padahal palatau ni. Tapi <laughs> banyak banyak betul eh sekarang ni, Netflix, Azzi nah, apa semua bertambah yeah. gila. So mungkin benda ni yang menyebabkan orang tak suka pergi pawagam. Lepas tu lagi satu dah hal lagi bila dah ada dekat masih lagi orang kata takut dengan mm. uh, coronavirus ni, mungkin orang tak pergi, lagilah orang kata merudum eh so pawagam apa cerita sekarang saya tengok ui tapi dia bukan takap pawagam bang ha. mal mall banyak pun banyak gila kedai dah tutup ha, okay, saya fikir saya dah setahun tak pergi ha. wang utama wang oh, utama tadi eh, first ha. time eh? Banyak tapi, gila kedai dah tutup eh mana pergi kedai ni mana oh. pergi kedai ni Burger King tak ada Food Court tak ada macam oh, apa benda lah. ni semua tak ada dah ni kan oh, bukan takak film lah tapi benda-benda lain pun dah makin tak ada tapi itulah benda tu bagi Zaf ia hanyalah satu fasa fasa untuk the new Uh, future, hmm. bukannya kita benda-benda tu semua dah tak ada ada, hmm. cuma dia adalah benda yang baru dia dah hmm. tak ada benda apa jenama-jenama hmm. ataupun nama-nama yang lama kan kita bercakap pasal YouTube pula mungkin ramai yang nak, nak jadi YouTuber sekarang ni kan hmm. sebab kalau kira tahun lepas, rasanya akaun-akaun baru YouTube oh. keluar apa semua sebab orang berada dekat rumah hmm. dengan konten masakan dia naik apa konten-konten yang macam-macam lah kan so BIA. bukan kita nak mengajar ataupun nak mendidik penonton macam mana nak nak buat satu account YouTube yang sukses. Hmm. Ha, tapi mungkin ada sedikit tips ataupun uh, something apa yang kita kena buat bila nak jadi YouTuber ni ha, sebab kadang-kadang orang kata nak nak duit jadi YouTuber tidak sesenang itu kan eh, ha kita yang melalui ni kita tahu <laughs> betapa strugglenya macam-macam benda yang kena lalui nak jadi YouTuber. Bagi Zaf, tiga tahun, tiga tahun tempoh yang orang kata singkat sebenarnya untuk mencapai satu orang kata uh, target audience yang begitu setia dengan Zaf punya channel. Dari satu jumlah viewers ataupun subscribers sekarang ini Zaf punya channel kira besar lah tiga tahun. Sebab Budi memakan masa untuk dapatkan yang sekali 500 ribu tu dapat dalam tempoh 8 tahun, uh, 10 tahun. Bermula 2008. Itu pun masa dulu, masa dulu 2008 uh, handphone je. Hmm. Kamera handphone je, video dia. Dan masa tu pun macam orang tak suka, orang kita tak suka tengok YouTube. Dan sekarang ni ramai yang nak jadi YouTuber. Mungkin Zaf sendiri, apa Zaf nak bagi kat? kat semua yang macam eh macam mana nak jadi macam Zaf eh macam mana nak nak create nak create content eh macam tu oh susah ni sebab saya bukan contoh youtuber yang sukses ni bukanlah tapi dia, bagi pandangan Zaf uh, apa yang apa yang perlu ada untuk jadi youtuber konsistensi dulu konsistensi dulu Zaf ingat Uh, ramai orang kata kat Zah hmm. Zah naik sebab Zah mencarut lah ha. Zah punya konten banyak apa Banyak perkataan-perkataan lucah hmm. tu, kan? So benda tu um, uh, Macam catalyst untuk ramai orang tonton kan hmm. Sebenarnya bila dah 3 tahun lebih ni Zah perasan satu benda yang Orang lain tak ada Iaitu konsisten oh. Konsistensi Benda tu yang yeah, menjadi yeah, kunci yeah. untuk orang ramai orang setia sebab orang boleh uh. nampak usaha engkau untuk kekalkan buat YouTube uh -huh. tak kisahlah apa buruknya video engkau hmm. apa janji kau ada buat sebab kau nak tahu engkau, engkau nak hmm. uh, audience tahu engkau masih ada lagi hmm. dalam YouTube so bagi Zaf uh, ramai orang yang mengatakan tentang uh, punca Zaf naik sebab uh, apa mencarutlah benda-benda negatif tu bagi Zaf yes benda tu adalah salah satu punca tapi benda tu bukanlah the core hmm benda yang menjadi uh, anjakan paradigma untuk Channel Zaf tapi sebenarnya tak sebenarnya konsistensi apa hmm. yang Zaf perasan daripada member-member YouTuber lain uh, Tech YouTuber hmm. uh, food reviewer memang hmm. Zaf nampak hmm. dia orang punya uh, dia orang punya video tu hmm. sentiasa ada dia orang tak pernah ada rasa hmm. ada satu bulan miss ke ataupun tiba-tiba dua bulan dia hilang maksudnya tiba -tiba setiap bilang. hari kena ada satu video upload Bukanlah dia bergantung Zaf memang Zaf uh, kalau kita perasan uh, waktu malam <laughs> 8 malam macam tu mesti ada Zaf punya video baru. Uh -huh. So itu dimasukkan konsisten. Bergantung konsisten. pada diri sendiri. Sebab Zaf faham ramainya hmm. orang. Kenapa yang pilih 8 malam, 9 malam macam tu? Adakah <laughs> Zaf kata macam okay, ni <laughs> tengah orang tengah rehat, tengah tengok bulletin <laughs> utama kan. First time nampak soalan yang agak Zaf pun tak pernah terfikir kenapa Zaf pilih pukul 8 ni. Dulu hmm. Zaf dulu Zaf percaya yang ada orang mengatakan pukul 6, hmm. pukul 12 tengah hari, tengah malam. Itu adalah the, the peak point untuk orang lebih banyak viewer kan. Hmm. Tapi setakat yang Zaf faham lah, dia bergantung pada channel kita. Hmm. Once kalau kau dah start pukul 8 dan kau hmm. konsistensi hmm. pukul 8, ramai orang akan tertunggu-tunggu hmm. pada pukul 8. So benda tu kau kena build, bukannya hmm. kau ikut cara hmm. orang. Sebab ramai tau yang Zaf perasan, orang bagi nasihat, orang bagi benda tu. Zaf rasa macam, eh tapi kalau aku post pukul 6, mana ada orang hmm. nak tengok? Sebab orang dah tahu hmm. pukul 8 So benda tu bergantung pada diri sendiri Kalau korang dah set hmm. uh, Pukul 10 malam Korang dah set pukul 8 malam hmm. Go on with it hmm. so, as, At least ada konsistensi. Itu adalah kunci hmm. utama untuk uh, Bukan nak kata sukses lah Untuk hmm. mendapatkan lebih banyak viewer lah Bagi Zafar Zafar ada orang tanya dekat Instagram ni Dia suka mencarut Adakah uh, <laughs> Dekat luar dia memang cakap macam tu <laughs> Okay uh, Masa dalam, dalam video Adakah itu Zaf di luar Oh, Zaf tak tadi. Serius ah. Dia dia cakap dengan member, fucking -member, Fuck member. Ah, tak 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 tak. Sebab <laughs> uh, sebab kita kita faham benda tu adalah sebenarnya benda tu adalah persona What? What? yang uh, huh. orang ingin lihat. Yeah, uh, yeah. itu itu yang dia orang nak lihat. Sebenarnya benda tu yeah. termuncul waktu Zaf tengah marah. Oh. Masa tu Zaf buat review filem Badang. Dan memang Zah marah betul. Saya hmm. macam. Eh. Apa benda filem aku tengok ni kan. Teruk hmm. benar kan. So, apa, apa, oh. apa yang ayat-ayat keluar. Nak dengar. Apa eh. Banyak balik, bang. Ulang balik. Banyak bang. <laughs> uh, fuck lah. Babi lah. Macam-macam bang. Masa tu tengah marah. So. Hmm. Dan waktu tu bukannya ada niat nak. Nak meletup ke apa so, ke. Hmm. Just nak berkongsi dengan member-member. Member. Hmm. Kau kalau tengok wayang. Tolong lah. Jangan. Tolong hmm. elak dengan filem macam ni kan. So. Hmm. Since then benda tu dah jadi macam uh, orang hmm. nak tahu, orang nak lihat benda tu kan. Hmm. Sebab bukannya dia orang rasa apa? orgasm ke apa hmm. ke bila tengok Azam mencarut apa tak? Hmm. Sebab dia orang nak tengok kelakar eh, Actually, benda tu. Ada setengah orang yang macam memandang zaf macam perkataan yang macam tu yang dia keluar masa tengok filem badang ke apa semua dia mewakilkan zaf ha. untuk meluahkan perasaan dia tu faham tak Bila, dia tak ha. nak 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 cakap macam zaf ha, ada sengaura macam tu betul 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 dia yeah, uh, filem badang antara yang zaf cakap 10 filem Malaysia paling sampah 2018 badang ditangga ke kalau tak tak salah 7 ke 6 ke 6. dia tengah-tengah dia, dia bukan dia, pada filem nombor 1 3 AM ha pada tahun 2018 Awang Gerudi Abang, abang tak pernah dengar film-film tu film. <laughs> <laughs> Ui bang, kalau abang pergi tengok tu abang carut-carut bang abang tak, macam, macam mana filem-filem ni ada dekat Pawagam Itu saya tak boleh nak bagi jawapan Sebab itu adalah Tak tahulah kenapa Saya pun tak faham lah. kenapa okay, benda Sebenarnya benda ni Sebelum kau buat filem Sepatutnya kau kena Semak dengan orang orang Okay aku nak bagi mula-mula skrip hmm. Kan, naskah tu sendiri Naskah tu penting kan Sebelum kau nak kalau aku ke apa semua. Okay bagi dekat siapa-siapa lah Betul tak Zaf? Apa kata Zaf? Cek betul. Okay bagi 10 orang, bagi survey kau baca, best tak kalau aku buat filem. Kan? Bukan aku nak buat drama ni, filem. Which is orang akan bayar dekat pawagam kan. Tapi satu lagi bang, Diorang orang ada satu satu apa nama bukan tak Saya faham, ini adalah ego. Hmm. Pengarah-pengarah filem pembuat pembikin pembikin filem, dia orang macam nilah kan? Diva lah Macam aku, aku, bagus Perasaan bagus lah Walaupun Okay Abang cuba bayang eh Kat YouTube saya Walaupun ada Director-director yang komen uh. Uh, Murni Dekat channel Zal hmm. Dia terima Apa hmm. yang oh, Zaf kritikan Ada Am ramai Contoh uh, Apa eh <laughs> Tak boleh sebut Tapi Zal banyak Ni kawan dengan Bukan kawan lah <laughs> Baik dengan Oh Toya. Ah, Tok Ayah uh, Tok Ayah. Ayah uh, Tok Ayah. Ayah, dia bagus eh ha -ha. dia, dia, terbuka kan eh? Yep Dia terbuka Right. Tapi dia, oh. dia macam ni bang Dia tak kisahlah Dia looks Saya bukan nak kata abang nam, uh, Tok Ayah je ha. Semua hmm. saya, saya bagi saya Saya pukul rata semua Ha macam ha. tu Bagi saya Saya pukul rata semua ha. Tak kisahlah kau uh, Pernah Kutuk aku ke hmm. Kau pernah puji aku Kat belakang aku ha. ke Kau pernah buat video Kau setuju dengan aku ke ha. Aku faham Kau adalah orang yang berada Kat dalam industri ha. Tak kisahlah kau nak support aku ke, hmm. kau nak hantam aku ke? Tapi kalau kau support aku, hmm. beli filem kau kena hantam. Jangan pula kau. Hmm. Ni. Hmm. Ah ha, hmm. macam saya faham. Hmm. Itu adalah korang kau orang adalah daripada hmm. orang yang membuat filem, bukannya hmm. orang daripada member-member Zaf. So benda tu Zaf paham dia orang nak nak jaga hati ke apa tak kisah. Hmm. Lantaklah. Jadi, hmm. kau hormat aku untuk buat filem as honest as I am. Hmm. Apa yang kalau kau tak boleh kau tak belilah. Kau nak rapat dengan aku semata-mata nak buat review apa? buat positif eh memang bundeklah hmm. <laughs> memang kena maki lah sebab dulu ada tau macam ha. contoh filem uh, saya suka filem Pascal Pascal ah uh, dia di diarahkan oleh Edunty hmm. uh, a walaupun Zaf tak rapat dengan Edunty tapi Zaf uh, macam masa tu 2018 Zaf hmm. agung dia memang nampak oh ini hmm. adalah future hmm. pengarah yang bagus kan tiba-tiba hmm. tiba-tiba pada tahun 2020 hmm. dia keluarkan filem Pasal Kau hmm. so waktu tu memang Zaf tak suka tak kisahlah. Pasal kau siapa berlakon ni? Siapa, Aa, siapa? Sama juga <laughs> Haiwan dengan Jana ni. Oh yang tu. Okey okey. Tapi Jana ni lakonan dia okay dalam filem tu. Aa. Cuma filem dia yang saya tak berapa nak berkenan. So, tak kisahlah kau adalah pengarah yang zah sanjung sebelum ni ke, mm. kau ni pernah menang award ke apa ke, tapi kalau filem kau salah mm. satu filem kau sampah, mm. aku kena jaga sampah tak kisahlah kau mm. pernah buat filem yang gempak apa itu dulu. Memang hmm. lah tu dulu filem kau yang dulu boleh lah aku puji hmm. Tapi sekarang ni filem kau yang sekarang ni Adakah dia mencapai apa yang kau pernah lakukan sebelum ni hmm. Kalau tak, tak lah Just be, just Aida. be honest dan be fair lah yeah. So bila berlaku benda yang macam situasi dia Apa-apa je orang salahkan Zaf Bila timbul isu macam filem tak laku ni, ni kerja PL ni lah Perangai buruk pengulas filem ni semua yang tak laku Padahal benda tu kau nak salahkan pengulas Pengulas yang mempengaruhi Penonton-penonton uh, dia Supaya jangan pergi tengok Kan? Oi, macam Macam besar pula ke uh, Zaf ni kan? Macam Eh macam besar ni eh, eh, eh Aduh Kau nak salahkan orang yang mengulas Sedangkan dia tak tengok Apa yang dia hasilkan Apa Zaf nak Nak, nak cakap Macam ok Tudung pada Zaf Sedangkan ramai lagi kan? Hmm. Reviewer Ataupun Pengulas-pengulas uh, di luar sana Apa Apa Zaf nak cakap? Tanya balik dia orang Sebelum Sebelum 2018 Ha. Kutipan tinggi ke? Ha. ha. <laughs> sebenarnya dia takde ada ha. efek pun Ramai orang Tak tahulah Aku hmm. pun tak faham lah. kena, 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 buat survey kot Siapa ha. viewer ni kan Diorang ha. ni support ke tak Film tu pandai Tapi ha. sebenarnya Itu semua mitos ke ha. macam Zaf cakap tadi lah Audience Zaf Semata-mata diorang datang Nak tengok Nak compare kan hmm. Semasa dia ada diorang dah tengok Ataupun tidak hmm. So Sebab dalam Dalam Malaysia ni Sebenarnya hmm. ramai uh, Movie reviewer Tapi hmm. diorang tak bukan tak konsisten dia orang tak cover semua. Hmm. Ha, dia orang kadang-kadang ikut hype. Dia orang cover filem-filem tempatan hmm. yang gempak je. Hmm. Contoh Mael Tote. Hmm. Lepas tu ni baru ni penunggang agama. Ha, memang hmm. ramailah lah orang review kan. Hmm. Cuba kalau filem-filem macam ah, ha, filem Muruh, ada orang nak review. Hmm. Lepas tu tahun 2018 filem One to Jaga, hmm. ada orang nak review. Hmm. 2019 filem Fly By Night ada orang hmm. nak review so benda-benda hmm. macam tu kau kena faham lah sebab tak semua orang akan buat konten apa mm. yang Zaf buat. So dari segi situ lah orang nampak mm. macam Zaf ni, oh, film review je mesti Zaf. Ah. Film ah. sampah je mesti ah. Zaf. So benda tu dah jadi macam nak, nak macam ni. Dah, itu adalah persepsi orang. Mm. Cakap ni. lagi pasal film sampah. Seringkakan uh, Zaf uh, buat baju baju mm. sa film sampah ya? Eh? -fil Pakai satu uh, boycott, film boycott film sampah. So apa mungkin reaksi-reaksi yang Zaf terima macam... Yelah bila ada sampah dekat situ di hmm. orang tengok mungkin pandangan orang-orang luar yang macam mungkin ada bangsa-bangsa lain di luar sana yang macam tak tahu pun macam mana industri uh, filem Malaysia ni kalau bila... abang nak tahulah baju boycott filem sampah tu ha. itu adalah order yang paling banyak pernah saya dapat hmm. sebelum tu saya ada buat ha, ni contoh baju hmm. battery call yang ni yang terbakar win yang, yang tu Godzilla vs kong ha. Dulu ada buat lesen YouTube Lepas tu bulat puaka boycott filem sampah tu order yang paling banyak Pernah saya dapat Saya macam terkejut ke Padahal simple je Tulisan Logo Dah Tapi yang kunci dia adalah murah lah RM29 je saya jual lah itu kan So benda tu bagi saya Benda tu sebenarnya boycott filem sampah tu tercetus pada hujung tahun 2018 Waktu tu kali pertama Zaf kena Hentaman daripada orang industri Hmm Waktu tu Zaf carut filem tu lah, filem yang mendapat top 1 dalam top 10 filem hmm. sampah tu. Zaf carut gila-gila babi video tu. Hmm. Dan rasanya publish semalam, hari ni saya pergi makan dengan mak dengan abang saya. Tiba-tiba ha? saya dapat whatsapp daripada hmm. dia punya penerbit. Dia kata suruh take down video tu. Mak so eh, siapa tu eh? Dia suruh take down video tu. <laughs> <laughs> Siap bagi gambar balai bang. Nak, nak kata nak report polis kan? Lepas tu ah, saya macam Ini dia. dah kena apa Pahal lah dia, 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 ah. ya. tu saya first time Saya tak tahu Betul ke dia, kena, ah. Betul ke dia kat depan Balai ah. polis ni semua kan hmm. Ah. Lepas tu saya, saya take down video tu Saya private kan Saya contact uh, ah. saya, Dan saya perasan Waktu hmm. tu Ada Kalau abang kenal Hans Hans Hanis Hans Hanis ah, dia, dia Blogspot oh. Hans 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 Hmm. Dia, dia buat review film tu juga hmm. Tapi cara dia cakap adalah ben Cara yang ni lah Tak mencarut semua tu kan hmm. Dia pun kena Dia kena juga Dia kena entam juga So waktu tu Zahul dah jadi macam fishy lah Eh ni bukan hmm. sebab aku mencarut Ni sebab kau tak nak orang cakap Pasal film kau hmm. So since then Saya contact uh, Waktu tu Movie Addict Movie Addict hmm. memang rapat Dengan Zahul waktu tu hmm. Zahul tanya dia Weh betul ke benda ni kan hmm. Dia tolong Dia tolong publishkan Benda tu viral dan next day selepas viral tu Tiba-tiba dia message balik Dia minta maaf dengan Zah hmm. Pengarah uh, penerbit tu So Zah macam Wish Aku bayangkan seminggu tu Aku depressed sebab aku ha. kena Apa kena, uh, kena ni apa uh, Ugutan hmm. Nak buat laporan polis sebagai Nak pergi lawyer Sebagai ha. so, Macam eh ni dah kenapa Apa hmm. hal pula nak kena saman pun ni kan hmm. Since then Zah start off with boycott film sampah Which is Diorang ni macam I think dia orang yang beli ataupun yang support t-shirt ni, hmm. dia orang macam yalah bila dah perkataan boycott dekat situ, dia orang bagi dia orang macam oh aku kena beli ni t-shirt ni melambangkan aku aku juga macam ada perasaan yang macam aku tak nak filem sampah ni. Abang nak tahu satu benda yang best tak? ah? Ha. filem sampah tu ramai je orang industri pun beli. Tapi Siapa? saya tak disclose saya. <laughs> Ramai. Ah, eh. ada lah ada, ada, macam ada. DM ataupun ah, yang dah dia, bayar. Dia boleh senyap-senyap Dia tak boleh go through apa. Ah. Copy tu semua. Dia message dengan Zah. Ah. Okay Zah hantar. So, proses macam kaya Social baik, media baik. dia orang ada pakai? Ada. Kadang-kadang tu ya. dia orang pakai. So, Siapa so, eh? Dia, dia, orang tu? Ha, tak boleh gitu lah. Actually, benda ni dia boleh memotivasikan pengarah-pengarah baru. Khususnya yang yang baru nak berjinak dalam dunia perfilman dia orang kata macam wah oh, aku ada satu gerakan di mana nak boycott filem sampah kalau aku melahirkan filem-filem yang sampah okey mestilah dah tahu kan hasil dia macam mana kan okey aku ada filem tapi oi oh, filem ni sampah Okeylah, rombak balik faham tak ini memberi kesan sebenarnya kalau kita pandang dari segi uh, apa pembikinan saya cerita pasal fasa lah hmm. sepanjang 3 tahun saya buat ni saya ada tiga fasa fasa pertama adalah waktu tu saya masih lagi mentah saya tak tahu pun uh, buat review secara mencarut ni, benda yang tak boleh ke apa kan. Saya macam takut. Waktu tu saya fikir macam, ush ini aku just nak buat benda ni untuk member-member je ni. So since then masuk ke fasa dua di mana mm. saya mula di di ugut oleh orang industri. Waktu mm. tu saya dah macam saya marah lah. Kenapa pula mm. kau nak, nak ugut aku pula sedangkan aku review ni daripada pandangan penonton biasa. Itu adalah fasa kedua di mana saya fikir saya mm. nak ubah industri perfilman. Saya hmm. nak ada saya apa buat video ni semata-mata ada satu gerakan untuk hmm. uh, men, uh, menak, bukan menakutkan. Hmm. Kira macam menjentik. Hmm. Industri perfilman ni. Kan? Hmm. Tapi since then saya dah lama fikir dalam fasa 2 tu saya fikir hmm. macam weh ini susah ni benda ni tak benda ni tak akan bergerak selagi uh, tak ada tak ada apa tak ada hmm. jentikan daripada bawah. Masuk hmm. ke fasa 3, hmm. saya fully fokus kepada penonton biasa. Hmm. Subscriber follower saya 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 nak buat review filem untuk dia orang bukan nak nak oh. nak ada pembaruan daripada orang industri apa sebab benda tu semua hmm. sebenarnya kalau nak cakap uh, realitinya tak function pun sebenarnya kau nak kritik tak insaf eh dia orang, dia orang tak, ada tak, tak, satu tak ni ego yang macam dia orang oh, takkan ubah lah dia, orang. <laughs> dia orang takkan ubah so benda tu buat apa saya nak push benda tu kan buat apa saya nak nak kritik uh, gila-gila hmm. babi filem hmm. dia sedangkan dia tak berubah pun so hmm. daripada itu saya baik ubah persepsi audiens hmm. daripada ramai orang berfikiran bahawa filem dalam Malaysia ni banyak filem sampah saya cuba ubah fikiran dia orang dalam Malaysia ni ada tapi segelintir filem saja yang bagus so dari situ lah saya hmm. nak cuba untuk fasa ketiga hmm. sekarang ni fasa ketiga saya nak ubah mindset hmm. penonton dia saya dah malas nak fikir hmm. orang industri ni semua kan saya bukan nak buat review ni untuk dia orang berubah apa memang takkan berubah pun dia orang tu Zaf, tiga filem terbaik yang Zaf uh, filem tempatan eh Malaysia yang terbaik pernah Zaf tonton? Want to Zaf, Jaga. Want to Jaga pertama. Pertama, Fly by Night. Fly by Night. Kamu tak pernah oh. tengok dekat Netflix dia ada keluarkan Netflix kamu boleh tengok Mada? Oh, cerita tu. Uh, arahan uh, Zahir Omar. Okey. Apa-apa special filem tu? Uh, dia mengis dia, dia something yang dia macam Want to Jaga juga. Hmm. Dia oh. isu yang yang tabu benda mm. yang jarang diketengahkan mm. dalam filem Malaysia kan. Mm. Dan yang ketiga adalah filem Roh tahun 2020. Sangat pilih ah. Itu ketiga-tiga tu filem top. Filem Roh orang mm. kata filem yang berat eh. Mm. Dia, dia, mm. dia dia macam dia nak saya pernah tanya dulu dekat dia orang punya production, dia punya pengarah, adakah ini filem art house kan? Tapi Mx, Mx, dia orang kata dia punya story. Ah ha, dia, dia tak lebih kurang macam tak. macam abang pernah tengok cerita Hereditary, ha. Midsoma ada style hmm. macam tu. Dia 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 level-level yang Uh, visual art hmm. nampak macam uh, apa ada mesej-mesej tu, tu hmm. Lah, hmm. macam tu ah bagi dia di level yang tu hmm. tapi dia orang deny ke benda tu dia orang kata hmm. ni filem seram biasa je so, macam hmm. mungkin, mungkin dia orang Mas nak nak masing -masing, -masing ada pendapat mm. Zaf, tiga filem yang tiga filem sampah lah sepanjang sepanjang kita berada kat ke, <laughs> ke ni yang Zaf rasa tak kira lah filem daripada tahun berapa tapi hmm sebagi lah uh, ketiga-tiga tahun top 10 uh, filem sampah. Ah uh, uh, filem 3 AM pada tahun 2018. Kenapa dikatakan filem tu filem <laughs> tu, film tu ada ni uh, Datuk Jalaluddin Hasan. Uh, Siapa yang Norman Hakim. Uh, dua orang bang. Yang dua orang ni screen time dia orang less than 20%. Uh, Another 80% adalah raw footage yang gelap yang kita oh tak oh nampak dan oh oh kononnya oh ada hantu oh oh tapi tak ada. Memang oh palat oh bang tadi. Oh <laughs> Rasa oh macam Apa God. benda ni Oh my God. Alright. Cerita tentang Norman Hakim dia juga Watak Norman Hakim dia juga Jalaluddin Hassan waktu tu Nak tahu lagi Kelakar tak bang ha. Watak utama adalah Norman Hakim Norman Hakim tak pernah pun Pergi ke rumah hantu tu okay. hmm. <laughs> Ia adalah found footage ha. Dia tak ada kena mengena So macam Aku tengok <laughs> cerita apa ni Aku Kau papa kan nama Jalaluddin Hassan eh, Norman Hakim 2018 2018 eh Dia punya poster tu Gambar mayat tengah Sasah tak ada Proton Tune <laughs> Tiba-tiba kan, Biasa kan macam Tiba-tiba ada Eh Tiba-tiba <laughs> Ada kat pawagam Macam cerita tu Tak ada Proton Tak ada Berita ke oh, Media pun tak tahu Oh my god Sekejap ya, 2019 Film ya, lah. apa yang Paling teruk Saya tengok Dah 2020 Kelas ha. tu Kelas Okay kenapa Pilihan sampah Wish, banyak bang nak sembang ni panjang gila ni jadi uh, okey ringkaskanlah kenapa dikatakan filem tu filem sampah waktu tu tengah hype hmm. uh, covid-19 PKP ah hmm. uh, uh, quarantine semua ni kan hmm. bila kau menggunakan nama kluster orang akan menganggap oh ini adalah filem tentang macam waktu uh, PKP tapi cerita dia lain <laughs> cerita dia tentang budak yang ni kena terperangkap kat asrama dia ah uh dan waktu asrama dia kena tahan dekat asrama tu dia sorang-sorang dekat asrama sebab hmm. waktu tu tengah PGP dah dah lockdown. Hmm. Lepas tu cerita tentang satu hantu ni dekat dalam asrama dia muncul jumpa dengan dia dan somehow hantu ni punya perempuan ni hmm. related to the cikgu yang merogol dia dekat dalam bas lah dalam bas bang. Ada satu scene tu satu lagu Aceh menyanyikan lagu hmm. dia. Ini cerita hantu bang. <laughs> Tiba-tiba kena -tiba nyanyi lagu Kat atas Komedian. Komedian. bas Saya ada Brother lawan Lawan alien Paling kita Dia pun buat goreng Lagu <laughs> ke kan? Eh ini cerita hantu eh. cerita apa ni <laughs> Masa tu memang Saya rasa macam Fucked up lah Dan tu pun antara uh, sebab huh. Yang saya belajar Sekarang ni Saya macam Itu eh, rasanya tu kot hmm. Yang paling teruk hmm. Zaf pernah kena Backfire hmm. Waktu tu Zaf Banyak komen Dekat Manalah IG Youtube Oh dia kata Zafri pandai uh, pandai mengulas eh pandai mengulas cuba buat filem sendiri ah <laughs> satu satu okay. ayat yang macam bersepah kan Zaf, adakah Zaf Oh, macam mencabar aku ke ataupun <laughs> Zabiak biar je ataupun Okay, one day aku nak buat filem aku Kau tengok, ha, macam tu Saya si, si faham uh, Benda tu saya si pandang positif Sebab dulu kita ada uh, Indonesia ada Joko Anwar Jadi hmm. daripada, daripada kreatif filem Sekarang dia jadi hmm. one of the top uh, Filmmakers ikhlas dari Indonesia ni memang best. Dia memang daripada kritik sekarang ni dialah pembikin filem dan dia one of the top wow. tapi kau kena faham dia bergantung pada niat hmm. masa Zaf buat YouTube dulu niat Zaf hanya nak kongsi dengan member-member member je tak hmm. pernah terfikir dalam kepala otak tersemat dalam hmm. hati kepala otak dia kan. tak ada hmm. sikit pun tak pernah terfikir nak buat hmm. filem sebab hmm. hmm. saya bukan saya tak minat nak buat filem hmm. saya minat nak tonton kita sebagai penonton biasa kita just nak hmm. have fun kita nak nak pergi ke program bayar RM8 untuk hmm. have fun tapi hmm. kalau kau keluar program Rasa macam nak pukul orang Rasa macam nak hmm. nak bunuh diri ke apa benda tu, macam tu kau akan jadi macam hmm. oh ni tak boleh hmm. ni ni kena something something kena someone kena cakap pasal benda ni sebab iyalah hmm. takkanlah sampai dah 2030 2040 hmm. Banyak je filem-filem tempatan yang lagi teruk kan. So macam takkanlah kita tak nak berubah daripada dulu sampai sekarang kan. Penting tak kita belajar cara nak buat filem, lakon layar, lakonan apa semua untuk mengulas filem. Penting tak ada ilmu dalam diri kita untuk Itu bagi saya adalah bonus sebab kalau kau ada ilmu tentang tu, kau kongsikan kepada audience kau. Hmm. Tapi itu bukan niat Zaf. Itu bukan benda yang hmm. Zaf nak fokuskan daripada dulu sampai sekarang. Sebab contoh eh Zah bagi example hmm. dulu Zaf kritik filem semata-mata untuk member-member untuk hmm. apa subscriber semua kan tapi hmm. sekarang tiba-tiba aku nak buat something yang uh, apa ilmiah hmm. nak apa berkongsi kepada audience semua kan benda hmm. tu perubahan kita hmm. dah ubah daripada something yang kita buat secara apa uh, have fun tiba-tiba sekarang ni dah jadi macam satu hmm. educational punya Proses pula hmm. so benda tu bagi Zaf adalah satu perubahan yang dia bagus hmm. tapi adakah tu niat kau daripada dulu So hmm. benda tu Saya kekalkan Dari dulu hmm. sampai sekarang Saya masih lagi Kekal review Sebagai audience yang biasa Saya malas hmm. nak Bukan malas Dia, dia malas nak hmm. Nak hadap benda-benda hmm. Teknikal Sebab Once kalau okay. kau pergi Kau involvekan diri Kat dalam Industri film Saya hmm. pernah banyak kali dengar Daripada geng-geng Industri film Once kalau kau masuk ke dalam industri film, kau dah hilang satu enjoyment. Oh, kau tonton oh, film sebagai audience oh, biasa. Yeah, kau dah hilang. Yeah, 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 yeah. Kau dah tak ada perasaan. Faham. Uh, Apo, shock new event. Even Avengers hmm. pun, Avengers shock new film hmm. film Marvel, Weh, film DC, Zack Snyder's Justice hmm. League, shock hmm. ni kan? dah tak ada benda tu. Sebab <coughs> Kau dah berada kat dalam industri Dan kau faham Oh yeah. How does this work How yeah. does this film work How does this look yeah. Dan macam mana benda ni Kau boleh uh, Kau boleh buat Kau boleh secara physically yeah. Boleh buat macam tu juga Benda tu akan hilang Kita dah hilang enjoyment tu Tu yang dah yeah. Masih lagi Teguh Tak akan yeah. berubahkan benda ni Sebab Zaf tak nak Zaf Kalau boleh tak nak lah Sebab yeah. benda tu Akan hilangkan satu enjoyment yeah. Asalnya daripada kecil dulu kan tengok tonton yeah. film Sampai sekarang ni Zaf cuba kekalkan lah benda tu yeah. Suka Budi nak sentuh pasal Zaf cakap tadi Bila kita berada dekat ruang Sebagai Pengulas filem yang mewakili penonton Kita tak nak masuk dalam industri Disebabkan kalau kita masuk dalam industri Hilang kita punya Apa cakap tadi Zaf cakap tadi Kita punya enjoyment eh, Keseronokan tu Kadang-kadang Dia terpanggil Masuk dalam tu Kadang-kadang ada yang macam kena bet dia sanggup bayar pengulas filem untuk orang kata jelah lah macam boleh tak aku bayar sikit kau kau sanjung filem aku. Ada tak penempik yang approach Zaf macam tu ataupun macam mana kalau ada unsur-unsur apa eh sogokkan macam mana Zaf nak menangani benda ni. Okay, ni saya reveal kat sini. Oh, oh, ni eksklusif bukan Budi oh, ah. Sini di sini. Di sini. Uh, ha. sejuj ada? sejujurnya ada. ada. Ada beberapa kali hmm. dia orang offer RM8,000 uh, RM9,000 12000 <laughs> Untuk review filem, kan hmm. Tapi Zaf pandang benda tu secara Apa nama perkataan no? tu Masa uh, Jangka masa yang lebih panjang hmm. Sebab Once kalau kau terjebak dengan benda ni Kau ha. akan jadi macam Oh ha. Lepas ni kau akan gian ha. eh, Nak lagi lah review filem yang berbayar Nak lagi lah benda tu ha. So Zaf cuba ha. elakkan benda tu Memang Sejujurnya memang ada okay. Ramai Nak tahu also. yang Sogok tu Hmm Filem dia dikategorikan filem mana? Of course okay, lah, sampah lah. Okay, filem sampah. Okay lah, misal kata lah kan. Zaf buat, Zaf, Zaf menyanjung filem sampah tu. Sedangkan bila dah penonton-penonton yang dah tengok review Zaf. Oh, Zaf kata film ni best. Pergi tengok, macam Budi cakap dalam intro tadi. Pergi tengok, oh, apa ni Zaf? Zaf, apa ni? Dalam fikiran dia orang dah, dah agak lah. Okay, ni mesti advertorial ni. Advertorial tidakkah itu akan me, me, apa menjatuhkan uh, zaf punya kredibiliti bukan credibility lah, apa nak cakap uh, benchmark zaf orang tahu dah sekarang ni siapa-siapa yang mengikut zaf punya ulasan dia dah tahu dah benchmark zaf hmm. kan tiba-tiba zaf zaf punya benchmark tu standard zaf dah uh, filem sampah sepatutnya tinggi ni hmm. kan dia menjatuhkan lagi macam upgrade you, macam filem sampah tu tu bukannya filem sampah sangat ada ada jangan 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 apa kritik sangat ada kelebihannya filem sampah tu ha macam tu dalam filem sampah tu ada baiknya ialah kita nak advertorial ni dibayar ni so macam mana Zaf nak menangani ataupun nak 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 nak, nak buat nak buat satu ulasan bila uh, kononnya katakanlah dibayar kan macam mana Zaf nak mencorakkan agar penonton tu tak terasa macam... Ataupun mungkin bila penerbit tu bagi... Eh, dah lantar lah korang yang tengok ni kan? Kita borak sini habis sini eh. Mungkin penerbit tu bagi. Mungkin cakap kat Zaf, Okay Zaf, uh, I bagi sikit tapi you sanjung, sanjung lah, suruh lah hmm. uh, penerbit, apa, viewers you pergi tengok. Hmm. Tapi dalam pada itu, you cakap lah benda yang... Benda dua lah macam istimewanya filem ni atau dan juga keburukan filem ni ataupun kelemahan filem ni. So nampaklah balance kat situ kan. Ha, apa yang Zaf nak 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 persembahkan pada sekiranya ada filem sampah tapi ataupun Zaf menolak macam mana? Menolak macam tak nak. Dulu dulu pernah tau bang saya kena fitnah. Ada orang kata saya apa terima paid review. Ha. Kalau kau nak review yang positif bayar lah. Zaf. Itu hmm. yang ada yang tujuh ribu, sembilan ribu orang nak offer dia, tu. Dia orang buat cerita Dia orang D buat cerita. Dia dalam, orang dalam industri. Orang, apa lagi bang? Orang dalam industri. <laughs> so benda tu tak betul lah. Ah, saya tak pernah. Saya sini, saya clarify, tak pernah. Satu pun tak pernah. Cuma saya pernah lah buat advertisement iklan... 10 uh, second Kalau abang hmm. pernah dengar Laura okay. Benina Cafe Haa ah, ah, Saya betul. buat iklan 10 second Kedai ah. makan Lepas tu ada orang nak Apa Dia Dia nak suruh Zaf Buat reaction trailer hmm. Sebab Tak tahu lah Sebab mungkin filem dia orang hmm. Tak ada orang tahu pun ah. So dia orang apa Bayar Zaf nah, Untuk viral letakkan lah. dalam tu At least publish Dia ah. no, tak kisah pun Zaf cakap pasal apa kan ah. So publish kan benda tu ah. Dan paling baru Yang paling Alhamdulillah Dia orang uh, ni Collaborate Untuk promosikan streaming ah. service Hmm. ha, itu je lah, setakat tu jelah tak ada tak pernah lagi lah saya, ambil movie review hmm. uh, untuk pre review. Hmm. Ramai yang offer tapi saya sebab saya pernah susah bang. Saya saya, saya adalah anak arwah Zulkifli. Saya, dia dia adalah uh, superintendent polis dulu. Oh ya Saya anak polis bang. Semua tak tak pernah tak pernah review lah. Tak pernah. Ini eksklusif kat ini saya nak polis dan waktu 2011 selepas S, uh, selepas UPSR hmm. sampailah masuk universiti hmm saya agak boleh dikatakan B40 dan paling bawah masa hmm. tu pernah saya hidup susah pernah saya apa um, pernah jual roti dekat universiti semata-mata nak bayar hmm. tuition hmm. waktu tu SPM saya tak tak ada duit nak bayar SPM kan eh. hmm. Lepas tu dekat masa universiti pula hmm. Waktu tu uh, ni tak cukup duit nak bayar yuran sebab tu hmm. Saya terpaksa pinjam saudara Dan saudara, saudara, pula hmm. Saya dah cakap kat dia Oh dia tolong jangan bagi tahu mak tu Memang dia tak bagi tahu mak hmm. Tapi dia bagi semua orang Satu keluarga, satu hmm. keluarga pokok tahu kecuali mak saya Bila mak dapat saya dapat hmm. tahu Waktu tu memang waktu tu agak Getir lah sebab saya macam Uish bergaduh besar dengan mak dengan kakak hmm. kan Sebab benda tu kan hmm sejak saya macam takut dengan benda-benda dengan family ni semua kan eh. so saya instead instead saya keburapat dengan mak dengan kakak hmm. semua kan eh. dan 2018 masa tu awal buat youtube masa tu mana ada jana duit lagi waktu ha, tu memang, memang, memang tak ada lagi ha, tak ada lagi ha. waktu tu memang buat sekadar nak have fun je eh. hmm. sehinggalah saya start bekerja dengan uh, seorang artis ni saya pernah bekerja dengan artis ha. Saya adalah ha. designer fotografer, uh, videographer semua saya tak nak disclose nanti Kang tiba-tiba ramai pula mesej kat EIG <laughs> di dia kan uh, saya pernah kerja dengan dia dan saya pernah uh, bekerja selama 4 bulan ha. dekat uh, kawasan dia abang tahu tak dekat kawasan KL yang kaya tu dekat Duta okay. oh Duta uh, Mas eh Publica tu apa nama Publica Public oh. dia kawasan kawasan, tu, uh, kawasan orang kaya tu ha, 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 ha. so expenses ha. itu mahal makan mahal semua tu kan saya pernah saya ada duit sendiri Habis dia uh, kena tendang daripada kerja hmm. Zero Account saya zero Saya struggle waktu tu hmm. Mak saya terpaksa tanggung saya So hmm. since then Alhamdulillah Saya push YouTube Dan boleh jana income Walaupun masa awal-awal hmm. bulan tu Memang bau berapa Alah, Kita sendiri tahu YouTube ascent nah. berapa lah. Sangat hmm. dapat kan Pelan-pelan hmm. naik Pelan-pelan naik Alhamdulillah sekarang ni hmm. Saya bukannya Dapat yang macam YouTuber-youtuber -YouTube top dalam Malaysia Saya tak hmm. dapat puluhan ribu Saya hmm. dapat dalam Sibu Dua ribu yang kita nak tanya Berapa pendapat dalam sebulan um, average dua ribu dua ribu kalau ada rezeki lebih dalam dalam tiga ribu empat ribu kalau waktu tu memang struggle memang RM1,000 tak sampai 1000 pun hmm. Saya aim saya adalah Saya dapat lepas Bayar kereta saya ha. Saya dapat lepas Bayar sewa saya Saya dapat bawa mak saya Pergi makan oh. Every month Pergi makan hmm. uh, Seafood ke apa ke At least dapat lepas Ke benda tu hmm. Saya tak Saya bukannya nak kaya Sebab asal niat saya Buat benda ni Have fun je hmm. So kalau setakat Dia dapat lepaskan Benda-benda Necessary saya hmm. Dah settle hmm. saya, saya bukannya nak Kejar nak kaya Kalau hmm. kaya Saya dah ambil dah Job-job hmm sini ribu, 1000 ribu review semua tu. <laughs> Tapi Zaf, sekarang, sekarang ni Zaf YouTuber sepenuh masa ataupun Zaf, Zaf ada kerja lain full time. Full time, full time YouTuber, YouTuber sepenuh masa. Memang fully saya punya expand mm. apa uh, income saya totally daripada YouTube mm. SM lah. Orang nak tahu juga ni uh, kehidupan Zaf seharian. Mm. Bangun tidur. Katanya banyak uh, banyak main game juga. Mm. So macam mana nak bagi masa, cerita sedikitlah a uh, kehidupan Zaf seharian. Orang tak tahu. Sejujurnya alas saya bukanlah contoh yang terbaik Bukan contoh yang terbaik Contoh yang mediocre pun tak Saya sangat si jenis yang Bila kau dah pernah kena tendang Dan kau pernah heartbroken Kau pernah jatuh hmm. Dan account kau pernah zero hmm. Kau jadi macam phobia untuk uh, Apa uh, Untuk naik balik tau Sebab kau takut kau akan jatuh balik So hmm. Instead of kau be, go beyond hmm. Kau stay at level yang kau selesa Sekarang ni saya selesa dengan apa saya buat Saya everyday Suka hati saya nak tidur buku apa? Ya yeah, Suka hati saya, saya nak bangun buku apa? berapa Suka hati saya nak pergi ah. makan kat mana ah. Suka hati saya nak buat apa Buat ah. review Buat video Ada hari saya malas nak buat video buat ah. kosonglah. Ah, lah Main ah. game? Main game? Haa ah, itu Berapa jam main game? Wish Jarang lah Sejujurnya si. saya, saya, saya jarang Bukankah ada PS5 ke? <laughs> PS5 PS5 tu untuk Netflix bang Dan juga 4K Blu-ray saya si. Saya gemar kumpul 4K Blu-ray DVD-DVD ah, DVD. ha. Saya suka uh, kumpul eh, Haa tu suaf Eh, tak. Kalau kita tahu mana nak cari DVD ha. yang murah, memang mana, murah Mana Zabili? Dekat community Blu-ray Malaysia. Oh, dekat, dekat Facebook. Facebook. Ha. Di oh. situ banyak daun-daun orang murah. Oh, sebab maksudnya dia dia orang dah tengok ke ataupun yang eh, baru, yang seal. Dulu saya pernah beli, Okay uh, kalau kita pergi dekat Speedy, Speedy dah tak ada sekarang. Ha. Dulu ada 4K Blu-ray, harga dia RM199 kan. Saya pernah beli Parasite. Uh, yang menang Oscar dulu, Tung. Lepas tu filem The Gentleman Joker Semua ni Range harga dia dalam RM65 sampai RM90 saja. Hmm. Sebab dia orang beli daripada luar Dia orang beli bandar-bandar banyak-banyak Dan dia orang, dia orang, murah So masa, masa tu saya terbuka macam Ush murah gila dia orang Haa. jual oh. So boleh collect daripada oh. situ lah ha. So benda tu bagi Zaf macam satu kepuasan, kepuasan lah sebab Apa kepuasan dia? Kita tengok dah dekat Pawagam hmm. Even dekat Netflix ada hmm. si, Semua ni ada benda tu Tapi Zaf nak juga mengumpul sebab uh, Salah satu dia sebab dia ni Ada extra Dia ada oh. macam apa Behind the scenes oh, Commentary semua tu kan So kadang-kadang benda oh. tu Zaf suka benda teng tengok benda tu, benda oh. tu. Which is tak ada dekat YouTube ha, eh tak dekat dekat Netflix YouTube. apa tak ada Netflix dia tunjuk film je oh, Tak ada okay, okay. Behind the oh, scenes Oh ada apa? behind the scenes semua eh? ha, Behind the scenes semua Dan yang kedua adalah Benda tu Anytime kau boleh tengok Sebab ah. Macam streaming service Netflix Iflix Kalau abang perasan Memang tak ada Netflix, ada filem-filem yang kita pernah tengok dekat Netflix. Hmm. Tapi sekarang bila search dah tak ada. Oh, tak ada. Ah sebab oh. dia ada kontrak. Dia dia bukan fully oh. letakkan Netflix sepanjang umur hidup dia, dia oh. ada 5 tahun, ada 7 tahun. Filem tempatan pun select uh, kalau tak silap dah. Ya 5 ke 7 tahun kontrak dia. Oh. Hanya kekalkan Netflix lama beberapa tahun saja. Sebab diorang akan sebab dia macam kontrak uh, Dia bayar sedemuk hmm. Untuk selama beberapa tahun Selepas kontrak itu Baru dia boleh pergi Ke streaming service lain Itu hmm. yang kita ada nampak Ada film-film Ada kat multiple punya Streaming hmm. service Sebab ada kontrak lah hmm. So benda tu Once Once kalau dah keluar daripada Netflix tu mm. Kat mana lagi kita nak tengok bang Dah lah film mm. tu kita gemar kan mm. So saya suka simpan physical list mm. Daripada saya streaming Apa Bergantung 100% kepada streaming service mm. Tapi yang beli Blu-ray 4K semua tu Saya beli yang memang betul-betul saya suka lah mm. Macam Joker Apa tajuk terkini DVD yang beli Tenet. Oh ten tenet tu tenet, tenet ah, tenet. Tenet. Oh, keluar ujung tahun 2020. Yeah, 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 yeah. Tapi dah keluar 4K yeah. dulu blu eh, ya. juga cerita tu. Ha eh. uh -huh, Cerita tu apa? macam Film filem dulu. Filem yang bawa balik, balik tu kan. Inception. Ah Inception. Mm -hmm. lebih kurang main blue macam tu gak. <laughs> dia pelik punya filem. Zaf untuk YouTube ni dia tidak semestinya AdSense. Mm -hmm. Kita boleh cambahkan lagi dengan perolehan kemasukan wang kita dengan ada sponsorship yang Zaf selalu buat untuk intro intro tu kan okey uh, video ini ditaja oleh semua orang kan dan kita ada affiliate juga kan hmm. kita boleh letak dekat ruangan description apa semua macam macam kata, Zaf uh, review gadget telefon bimbit dan telefon bimbit tu nak beli kat mana Zaf description Zaf buat tak benda-benda macam Zaf terfikir tak macam, macam mana nak mengembangkan lagi Memaksimumkan lagi uh, Earning ataupun Monetization omgir? Dulu saya pernah buat Dalam Dalam Tiga bulan kot Saya ah, cuba buat macam tu kan Tapi disebabkan Saya punya core content saya Adalah filem Saya tak oh. buat Gadget banyak sangat kan eh? hmm. Dan expenses dia sangat tinggi So hmm. uh, Jarang lah saya pergi Tambah affiliate hmm. Semua tu memang ada Tapi jarang Sebab bagi Satu sebab betul lah Content tak ada kena-kena Second lah Memang malas lah Sebab hmm. benda tu Kena sentiasa update hmm. Kita kena sentiasa update Link untuk pergi ke Kedai tu hmm. Kena apa Generate hmm. Link lagi So benda tu saya macam hmm, saya, saya jenis hmm. yang Suka simple hmm. Simple je Once dah ada satu uh, Skema hmm. Copy paste je hmm. eh. ha, Zaf juga suka Mengumpul Bukan mengumpul lah Menjadi antara Pengguna pertama Gadget ni macam Samsung oh. Kalau Samsung tu ada Keluar Zaf sanggup beratur eh Ada So kenapa ada macam And then Bila dah keluar yang baru Zaf akan Jual yang lama Dengan Harga yang lebih Murah lah kot Dulu Apa cerita Tentang <laughs> benda tu Ataupun Macam obsessed Aku nak Jadi Tapi Zaf bukannya Apple Ni kan A Fanboy Apple ha, Saya bukan Saya bukan <laughs> ha, Cerita sedikit uh, Dia bermula pada tahun 2017 Kalau tak silap Baru tu First time saya nak beli smartphone Sebelum tu pakai phone Cikai lah ha. Xiaomi yang Berapa ratus ni kan 200-300 kan Tiba-tiba ha. waktu tu Terdetik nak beli S8 Plus Samsung oh. S8 Plus Dan since then Saya nampak benda tu Nampak macam Kalau aku upgrade Every year hmm. Benda tu Tak tambah berapa persen je sebab once kalau contoh eh Saya beli Samsung S8 Plus RM3,000 hmm. RM3,000 pada waktu hmm. 2017 The next year Harga dia kurang dalam beberapa ratus je eh. hmm. Tapi cuba kalau kita, kita pakai handphone tu Selama 3 tahun hmm. In fact sekarang ni harga dia dah tak ada So untuk mengelakkan daripada harga dia hilang hmm. Saya keep rolling benda tu hmm. Saya sentiasa upgrade, upgrade, upgrade Supaya nak tambah duit tu sikit je Untuk tambah untuk the latest gadget hmm. kan Sebab saya memang suka gadget Tapi since 2020 S20 Plus hmm. Waktu tu saya dah jadi Macam Upgrade dia terlalu Macam Ya Allah Kau tambah sikit ni je Tapi dah harga dah Haa. Dah setanding Apple Haa. So benda tu jadi macam Malas lah Tengok-tengok dia offer Kalau apa uh, 200 orang terawal Haa. Beratur tu Boleh Haa. dapat TV <laughs> sanggup Ni kan eh? Waktu tu Saya uh, jual Note 10 Plus saya Haa. Saya jual dan saya nak beli S20 Ultra saya Dan dapat TV Dapat TV. Tapi bila dah pakai S20 Plus tu, I trado, rasa rindu dengan Note hmm. 10 Plus sebab Note 10 Plus tu hmm. bagi saya adalah Perfect. the peak lah, paling tinggi yang Samsung pernah capai. Biarlah apa Samsung Fold sekarang ni punya banyak dong tambah uh, dengan takde crease semua bagi apa bagai semua tu, kan. Ha. So bila dia dah terasa macam tak worth it nak upgrade, hmm. saya stop kat tu. Saya stop dekat Samsung, saya beralih ke Apple. Hmm. So sekarang ni dah lama lah pakai iPhone dia macam oh mm. dia tak adalah sekerap dulu saya upgrade, saya upgrade bila perlu je. Sebab mm. iPhone kan dia punya uh, jangka masa hayat dia memang lama kan. Mm. So kita rasa secure sikit lah berbanding mm. Samsung dulu. Zaf ada tak uh, Zaf terniat macam nak buat satu channel lain? Which is tak kisahlah Zaf nak buat uh, review gadget ke tapi untuk satu ataupun Zaf nak satukan sebab bila dah Zaf filok ni orang kata macam semuanya ulas-ulas filem. so macam mana saya pernah buat dah. channel Pia Pixels Gaming kan oh, ada day. channel 2000 lebih kot subscriber dia tapi sebab so, untuk, untuk, untuk ni untuk game. streaming lah streaming game ya. Yeah. streaming game tapi itulah sebab saya tak ada masa nak main game tu that, bukan tak ada masa it's just that bila dia, saya ada satu macam satu habit di mana hmm. bila saya main game tu hmm. Kalau nak tunjuk kat orang, saya tak boleh kalah. Sebab hmm. benda tu akan membuang masa orang. Bila ah. orang tengok, "Eh, kau oh. ni tak habis habis Kalah, kalah, kalah every apa level sama je pula oh, ni." Dia kena macam tu eh. Dia Tak kena... bukan. Benda tu sebenarnya bagi orang, ah. dia orang suka tengok benda tu sebab nampak kita ni macam apa have fun ah. semua kan. Ah. Tapi bagi saya Saya rasa macam, "Eh, tak nak mazirkan masa orang tengok aku ulang-ulang benda ni kan." Ah. So saya ada satu habit di mana kalau saya nak main game tu make sure hmm. saya pernah main ataupun saya dah pernah lalui level tu hmm. baru saya akan main sebab hmm. dia macam saya tak nak membuang masa orang hmm. faham tak dia, dia, dia semata-mata nak tengok kita main tapi duk ulang benda yang sama Duk ulang hmm. benda yang sama so benda tu Zaf takut membuang masa orang hmm. then itu yang membuatkan kurang sikit lah fokus kepada hmm. gaming sebab ah, lah, dia ada habit di mana Zaf hmm. tak suka kalah dalam game ah, dia macam kalau main sorang-sorang hmm. have fun ah, okay lah bila ini hmm. nak streaming ni macam alah buri masa orang tengok hmm. kan. So saya jaranglah buat gaming punya hmm. streaming. Game apa yang Zaf suka main dekat uh, ni streaming? Uh, yang sekarang ni. Resident Evil uh, bukan. Yang sekarang ni paling latest dah main Hitman. Itu hmm. Tu memang full game saya ni. Dia boleh mula sampai habis saya tak berhenti hmm. dan habis satu game. Hmm. Uh, lepas tu ada game apa lagi eh? Sebelum tu ada Spider-Man tapi tak tak apa -apa tak habis sebab tak lepas satu level duduk ulang-ulang benda ni sama hmm. so takut membuang masa orang aa.. Uh, hmm. sebelum tu pun ada game apa ni eh banyak sebenarnya tapi jarang lah hmm. Iron Man VR guna VR hmm. uh, tu je lah eh hey, dah beli banyak eh aksesoris untuk PS ada lah saya ada PS VR PS ah, pengalaman syok eh yeah. syok Ayo, jangan. kan saya racun pula abang beli. <laughs> benda ni, uh, ada, ada pertanyaan lah. Macam mana nak dapatkan duit? Macam streamer-streamer uh, ni dapat duit daripada macam Twitch, uh, application apa semua. Macam mana dia orang, uh, dia panggil apa? E-sport. E-sport hmm. eh. E-sport. Dulu saya, hmm. saya anggap benda tu macam kita buat kat YouTube ke? Ha. Advertisement semua eh. ha. Tapi dia orang ada lagi satu extra benefit di mana dia orang macam kalau kat Facebook star ke apa tak ah. dia orang bagi star dan okay. star tu dia bila dia convert kepada duit dia dia ada nilai dia ah. ada lah duit so okay. yang penonton ni dia orang akan sumbangkan kepada streamer sanggup eh oh itu saya pun terkejut pun <laughs> Okay lah, kalau kalau Facebook tu kita boleh consider lah macam ni nak hmm. bagi sumbangan eh. Hmm. Tapi macam tu yang pelik eh dunia sekarang ni Kau kau bayar dan hmm. and then kau tengok orang main game ha. Kenapa kau tak main game dia kan? <laughs> tak macam terpikir Dulu, dulu saya terpikir pilih, tak, boleh. Kenapa boleh. dia orang Tapi sebab Dia orang ada Niat nak support hmm. Dia orang nak support Dia orang punya favourite Streamer oh. Macam saya pun terkejut oh. kan Dulu ha, Dulu saya Takut nak buat membership Sebab saya takut oh. macam ada oh ke lah, Membership dekat YouTube Haa membership dekat oh YouTube dah, dah dah Alhamdulillah dah RM10 Dah RM10 Dah 3 bulan RM10 ada RM5 ada RM1 ada, ada orang langgan? Ada Ada Itu yang saya So tu yang tu, tu <laughs> kita kena buat uh, Content special eh Ah, ha, saya kadang-kadang buat live Kadang-kadang ni Release video-video hmm. yang saya dah Take down dulu uh -huh. Kan banyak video-video yang dah private kan Saya ah. pasti dia Saya bagi ya, Ada no? orang tengok Itu <laughs> satu, -satu. Lepas tu saya buat uh, macam setiap bulan kalau ada nak buat live, live dengan oh, live uh, je member je. je. Ha. Untuk untuk live lah. Hmm. Uh, Zaf buat dengan uh, ni, guna stream yard tak, tak? Stream yard. Belum. Saya tak pernah. Kalau tak pernah kalau live. live. Saya kalau live pakai phone, phone lah. Phone biasa je. Saya <laughs> <laughs> jenis yang try, try, try Google ha, macam mana nak cowok, buat stream yard. dia, try. Try. dia yes ada version really. yang bayar. Tapi yang tu bagus tau sebab okey lah antara feature dia. Misalnya kata orang tu komen, mm. kita boleh Zaf ambil komen tu, letak dekat video Oh Dia macam tu Ada dah pernah nampak Pernah nampak Cantik sukat Cantik-cantik lah Kita belajar macam mana kita nak cantik lagi gambar Jangan guna phone Gunakan kamera Sudah ada cara dia Antara dengan lagi kita nak borak Zaf Zaf, ok Kita kasih Zaf cerita cerita hantu satu Menarik sikit Zaf dia Zaf, ok nak tanya jenis-jenis banyak-banyak genre dalam filem eh genre apa yang Zaf suka? Uh, ini bukanlah daripada apa yang Zaf sendiri rasa sebab rasanya Zaf tengok semua genre hmm. tapi berdasarkan koleksi Blu-ray Zaf ah. kebanyakannya Aisyen. adalah action. Actionlah. Memang Aisyen. banyak gila Aisyen. Zaf, Zaf baru, lah. dulu Zaf tak perasan benda ni tapi bila tengok balik koleksi macam eh oh, oh, banyak gila filem-filem action kat dalam hmm. almari Zaf ni. Kan? Hmm. Uh, yang kedua adalah filem seram. Film seram saya favourite juga walaupun ah. saya adalah ngecut Saya oh, sejujurnya penakut memang eh. penakut nama pun dekat channel tu Tapi saya suka sebab dia macam uh, sebab saya tak pernah lalui benda-benda mistik semua ni oh. Dan uh, <laughs> tolong dijauhkan lah benda-benda ni semua kan Alhamdulillah selakat ni saya tak pernah ya, lagi hati Tapi hati saya dia dah cakap macam tu uh, Takut lah, lah. <laughs> Ni nak keluar ni kan Kumpul bawah lobby uh, Bagi oh, saya oi. benda tu tak saya tak pernah lalui Dan saya macam Uh, tertanya kan apa perasaan hmm. orang yang pernah nampak ni semua So daripada filem lah Benda hmm. tu kita dapat berkongsi Walaupun benda tu tak lah 100% Sama hmm. At least benda tu dapat Membuatkan kita rasa Seram sejuk hmm. Ada sekali tu saya tengok cerita Apa sebelum Iblis menjemput hmm. Tahun 2018 hmm. Tengah malam Balik-balik Lalu highway production tu hmm. Seorang-seorang Tak hmm. pandang hmm. lagi kan, kan? <laughs> <laughs> oh. punya, punya takut nak lah balik orang kan? kata, Macam kalau kita takut lagi dia dekat. Wish, takut apa? Oh. Hah? Ay, <laughs> surat balik balik, balik seorang orang ni. Okey Zah, ada cerita tu satu. Ah, uh, sejujurnya lah alhamdulillah saya tak pernah lagi ada pengalaman-pengalaman mistik semua tu, tapi saya pernah dengar benda ni berlaku dekat family saya. Uh, contohnya waktu tu uh, adalah kelahiran anak buah saya yang pertama. Masa tu tengah lalu dekat production. Saya tak Saya tak ada kat situ Tapi abang saya ada uh, Dia menampak Dia ternampak macam ada benda Lalu dekat Highway Macam satu lampu Tiba-tiba lintas kat depan kan hmm. So Dia pun Tak kisah Dan Kebetulan waktu tu hmm. Dia tengah bawa uri hmm. uh, Apa uri Bayi, -bayi tu oh. Kat dalam kereta On the way nak ke Apa uh, Hospital Pergi ke balik rumah hmm. uh, Masa tu tengah Dekat highway Port Highway Port tu pula dah popular gila dengan cicitan ha. tu hantu kan memang memang keraslah tempat tu kalau kentut memang tak boleh buat apa-apa kan bila sampai kat rumah masuk je rumah bawa uri sebab dulu masa anak buah saya lahir tu uh, arwah arwah bapa saya si memang pencinta kucing hmm. dalam rumah ada sangka banyak gila kucing dalam berpuluh lah berpuluh hmm. ekor kucing kan selalu masuk rumah dia hmm. dia akan bising dia, eh, Miam, miam, miam. Banyak gila Bising kan Sekali abang saya tu masuk Senyap Kucing apa? tu sambil kucing tu ada ha, Kucing tu semua ada kat langsung kan Kita senyap hmm. Eh apa hal ni Pelik kan Duduk bawa uri Lepas tu perasan Kucing ni pandang satu tempat je hmm. dia, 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 tak macam biasa Dia tak hmm. macam dulu dia, Sebelum ni dia bising-bising Nak minta makan lah Nak suruh keluar Sangka pun kan Tiba-tiba hmm. senyap Dia pandang satu tempat Aini lah hal macam ni hmm. Abang saya pergi Instead Sebelum dia nak basuh ni semua tu Dia pergi ambil penyapu Dia <laughs> Tak tahu hmm. lah Itu dia punya fahaman lah Dia pergi oh. apa Entak-entak kat dinding oh. tu Dia suruh keluar oh. Kau jangan kacau Baca Buk. Quran hmm, ah, Tak tahu si, <laughs> Tak tahu Saya dengar cerita je lah hmm. Lepas tu tengok Okay lepas tu hmm. Lepas tu baru dia orang, tu, tu, Setakat tu itu je lah Yang saya hmm. pernah hmm. dengar uh, Daripada gangguan Family saya Tak pernah lagi lah Alhamdulillah saya tak pernah hmm. Tapi ada pernah saya dengar satu keluarga uh, dia kahwin uh, husband and wife dia ni ada dia, dia, dia ni adalah silat tau hmm. Diorang ni ada apa belajar lah benda-benda yang hmm. mistik semua ni kan hmm. dan bila dia dah kahwin tu dapat hmm. tahu selepas dia kahwin tu uh, wife dia ni ada saka hmm. Uh, pernah sekali tu dia orang apa tengah malam balik kampung hmm tiba-tiba dia sendiri dia menilai. dah pelik lah apa lah perempuan ni Pahal hal Buk rupanya waktu siang tu uh, dia duk jealous dengan uh, husband dia duk cakap-cakap dengan apa sedara dia so benda tu tiba-tiba malam dia mengilai tiba-tiba apa -tiba, berangkat uh, ke atas dia pula so saya dengar cerita lah saya mana pernah so benda-benda macam tu saya saya just boleh ingat semula lah benda tu diorang bercerita je lah setakat ni Alhamdulillah tak ada, tak pernah. Nanya. Abang pernah kan hmm. ada lalui benda-benda pelik? Betul lah, tak ada <laughs> kan. Eh, tapi tahu tak, semalam hmm. sebab setiap hmm. kali ada tamu, tamu untuk borak ber sini, habis sini. Banyak macam-macam lah. <laughs> bukan nak, nak cerita <laughs> lah, tapi tak tahulah bunyi tu apa <laughs> kan. Macam, kita suruhlah dia orang akan ada slot macam Zaf lah. Hmm. Kasih cerita hantu satu slot, ah, 6 minit macam tu kan. Dia orang banyak cerita lah dalam 4 empat orang ni. Dah cerita lah kan. Lepas tu semalam pukul 9 macam tu Bunyi orang Pintu tu terbuka tau Pintu pintu ni ke pintu sebelah hmm. Sound cover Sekarang 4, 5, 6 Aku sempat, balik lagi ni Eh tapi Zaf, <laughs> Zaf Okay Zaf tak suka eh Cerita seram Okay suka tapi Penakut ha. Macam mana eh <laughs> Saya pun tak tahu nak, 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 tahu juga Zaf dekat pawagam tu Macam Macam ni ke Ataupun Zaf menghadapi Ada setengah Macam Bermudi sendiri Memang tak akan tengok tau <laughs> Tak tengok macam Buat benda lain kan hmm. Sebab kita macam Takut-takut jantung ke apa kan Sebab bayang lah dia, dia bergantung bang Kalau so, so macam Kalau selalu Movie premiere Saya berani lah Oh movie premiere Ramai-ramai orang kan eh. ramai -ramai So waktu ramai -ramai tu memang kan. Terbeliak mata lah Nak tengok hantu ni mana Dia ha. keluar tu kan So waktu tu kita ada ha. Tapi Ada certain time Kita pergi tengok wayang dekat ha. uh, Port Dickson dekat, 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 dekat Semban Kadang-kadang ha. Saya suka, Oh kan sorang <laughs> So bila saya kadang-kadang hmm. Ada sekali tu Satu je Saya pernah beli cerita apa tah Hantu Puaka Hutan ke apa Puaka hutan ke apa tah hmm. Cerita Indonesia hmm. Saya beli Saya masuk-masuk Tak ada orang <laughs> Dah lah Dah lah dekat mall yang paling bergantu bang oh hall, hall Dekat terminal tu hmm. Terminal, terminal 2, tu MBO tu Tak ada Sebab serang. Mall tu Dah tak ada kedai Ball oh, tu dah tutup Hingga di sinema je atas ni Eh memang tak lah <laughs> eh. <laughs> So memang saya pergi ke situ Dah beli tiket Masuk-masuk Dah nak start Tiba-tiba memang uh, Apa dia punya high pitch Kenapa tak ajak kawan-kawan ni uh, Saya jenis tengok movie Suara-suara lama Oh, oh you yeah. oh, <laughs> Saya jenis yang uh, Bukan nak kata independent Dia just Saya malas nak oh. Nak mengajak Nak okay. tunggu Nak benda ni semua hmm. Memang lambat So saya pergi suruh-suruh Waktu suruh. tu saya tengok suruh-suruh Baru nak start Saya keluar no. <laughs> Saya tak review-review <laughs> Dah lah dia pergi Puaka hutan Waka. Hutan puaka apa tak Tak ingat Cerita 2019 tu hmm. Since then Saya Kalau nak tengok cerita filem uh, Film oh, betul, Kena, tu, kena, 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 bawa member, member lah Tapi tu lah jarang hmm. Oh, lah ha. Dapat ada banyak member kan Zaf Banyak-banyak filem seram eh Zian Zaf, Zaf Zian Zaf tengok Filem seram mana yang eh, Okay kita nak Tiga Tiga tajuk filem Oh Filem seram Filem seram yang best Yang best lah Memang hmm. um, Sepanjang Bergelar pengulas film Pengabdi Setan Arahan Cuku Anwar Nombor satu Nombor satu Nombor dua Sebelum oh, Okay sekejap Film tu Memang best eh okay. Memang best okay. Memang setujulah Saya <laughs> cakap nombor satu Dia di, di, di ah. tak adalah complicated okay. mana ah. Dia simple lah Tapi sebab dia berjaya Membuatkan orang ikut oh, tu, tu je simple eh kunci kan dari segi lokasi ah. lokasi katanya lokasi rumah yang ha, oh, itu saya tak tahu tak, tu, tak pernah tahu something juga hmm. sebab dia dia pergi tu dia tapi dia dia make up make up sikit kasi cantik hmm. tempat bukan cantik lah <laughs> nampak roh roh <laughs> keseraman dia hmm. tu dia buat tapi Joko Anwar seorang yang macam yeah. Hmm? dia dah dia dah macam dia, kita tahu dah dia punya signature betul oh uh, saya bagi lima. Lima film. Yang kedua adalah okay. Sebelum Iblis Menjemput. Okey. Arahan Timur Cahyanto. Oh cerita tu apa yang best? Wish. apa tak tengok lagi dia? Dia, dia ada Netflix. Ha. Dia. Hantu dia macam. Muka bedak. Ha. Mata hitam. Ha. Dan. Mulut keluar darah hitam. Ha. So pakaian, pakaian biasa. Pakaian gaun biasa. So dan benda tu jadi macam. Tak tahu saya, saya rasa macam Film-film yang Ada hantu Nusantara ni ha. dia orang ada satu kunci Istimewa Untuk ha. menakutkan Orang-orang South Asia ni tau ha. Dia, dia macam tu Hantu Pontianak ha, dia. Rupa ha. dia Pontianak Pocong Sebenarnya kita dah ada Kunci yang istimewa Sebab orang putih Hantu dia Bodoh-bodoh ha. lah hmm. Kain putih lah hmm. Itu je So kita dah ada Satu istimewa Kita ha. ada banyak hantu Yang memang menyeramkan Muka ha. berseram pun tu kan uh, Sebelum Iblis Menjemput Haa Uh, kemudian ada Ratu Ilmu Hitam, lakon uh, arahan ti, uh, Kimo Stembol. Hmm. Kemudian sebelum Iblis menjemput yang kedua, arahan Timo juga. Dan yang kelima adalah filem Perempuan Tanah Jahanam, hmm. arahan Joko Anwar. Hmm. Semua cerita Indonesia. <laughs> tu dia cerita Indonesia so, semua. Filem-filem uh, hmm. yang, yang yang wajib ditonton lah kalau nak tengok cerita seram. Kalau nak tengok cerita uh, seram yang art house yang berat sikit, roh. Nah, huh. uh, dia Bro. bukan komersial punya filem, dia adalah filem yang berat sikit. Uh. Eh Ruh ni, filem Ruh ni banyak cerita yang kita nak kongsi macam mungkin Zaf cerita pasal benda yang berlaku dalam hidup Zaf yang memberikan impak sampai sekarang yang membentuk diri Zaf. Daripada Zaf kecil sampai Zaf yang sekarang ini mungkin dah melalui benda banyak benda lah, macam kehilangan macam Zaf cakap tadi heartbroken ke apa ke yang membentuk betapa kuatnya Zaf sekarang. Kembali okay, boleh cerita Sepanjang 3 tahun lebih Banyak je Banyak kali saya macam Apa benda ni Aku buat benda ni untuk Untuk have fun je Bukan je aku nak Tiba-tiba benda jadi ha, serius Jadi serius yang Sampai nak menyaman-menyaman ha, Sampai Saya pernah dapat surat Tapi oh, tak ya ada ke? surat sama Saya dapat letter of demand Oh iya ke Dia hantar surat Dia nak tahu dia demand sama apa dia, kan? dia nak tahu dia demand apa uh, Macam basic Benda-benda basic Sama lah uh, Minta maaf ah, upload video, ha. publish kat newspaper semua kan. Dia claim dia nak minta 150,000 bayar ha. kat dia. Untuk ganti rugi, ha. Uh, sebab filem tak laku, kan? Sebab mem memalukan dia. Memalukan dia. Okay So, benda tu kadang-kadang kadang saya, saya saya daripada awal ha. awal 2018 tu, saya ada rasa macam wow. Saya nak support filem tempatan kan. Oh. Tapi sekarang ni saya dah rasa macam pahit tau. Dia hmm. rasa pahit yang macam tak Aku tak payah lah nak lebih-lebih Aku je support je lah Support je Mana yang bagus Support je yeah. Tapi aku tak lah lebih-lebih dah ni, Aku tak lah nak Nak 24 jam cerita Pasal film dia ke apa ke Kau dah jadi bitter Kau jadi macam Tak lah Orang lain nak nak support Support Tapi mm. kalau film tu bagus Support je Sekali je mm. Dah tu je Dah, dah malas nak Nak ni lah macam 2019 mm. Waktu tu saya tengah Apa nama Ni ni lah Sebuah filem ni Cerita asal dia, Bermula Daripada penerbit dia hmm. Datang kat saya, nak tanya saya tentang uh, iklan. Ha. Iklan trailer dia. Ha. So, saya cakap lah. Uh, oh, kan, uh, iklan dia. So, tapi saya cakap ke dia, saya tak ada buat paid review. Ha. Kalau nak buat iklan 10 second, letakkanlah video tu. Boleh hmm. lah, saya boleh lah. Okay, hmm. sebab tu benda tu whole. Benda tu kita orang sembang biasa je. Hmm. So, da dalam masa yang sama, dia orang telah keluarkan trailer. Hmm. So, pada masa yang sama pun, saya macam, oh, saya nak support lah. Hmm. Alang-alang dia orang nak collaborate, nak nak apa hmm. uh, bekerjasama ni semua kan. Hmm. Saya buatlah reaction Saya buat reaction jujur Tiba-tiba mm -hmm. okay. Pengarah dia pergi hentam saya Dia kata saya fitnah dia lah Saya buat benda tu lah, benda ni lah Memang saya dah cakap benda yang Benda yang, sebab tu lah hmm. sini saya berjaga-jaga uh, Kononnya saya fitnah dia lah Saya semua kan Bila benda tu dah tercetus Eh apa hal ni kan Sebab subscriber dia pun Lebih kurang saya waktu tu Dia punya amount subscriber dia sama dengan saya hmm. So waktu tu saya kena hentam kau-kau Daripada dia punya follower kan hmm. Waktu tu saya Oh tak pernah, Give up lah Tak apa Minta maaf Dah minta maaf Tiba-tiba ada Oh semua. yang Zaf buat Satu video ha. Minta maaf tu ha. Lepas okay, tu, tahu dah. Bila apa? dia dah Berlautan Abang bayangkan Itu dah lah waktu birthday saya Waktu oh. Joker keluar oh. Film favourite <laughs> saya Lepas tu Waktu tu juga Dia nak kacau saya Selama 2 minggu Betul-betul Tak berhenti Macam tak tahu Seti aku, kan? <laughs> Setiap hari bang Dia mesej Pagi-pagi dia kononnya cakap pasal logo Band saya ni lah Illuminati lah Apalah <laughs> semua kan eh. Masa tu saya <laughs> macam Zek ni, ni muak Sebab setiap hari ada je Ada je benda ni nak Nak cucuk ha, saya kan ha. ha. Dia ni dah kenapa kan Sampailah satu dia moment Nak tengok tu, Zaf melenting ke tak Ah ha, Dia nak dia nak tengok saya meletup ha. nak, nak dapatkan coverage lah ha. Lepas tu bila Sampai satu moment tu Okey lah tak apa Saya minta maaf betul-betul ha. saya dah minta maaf dengan dia punya penulis Dengan dia punya ni Yang veteran ni semua ha. Satu ang, satu angkatan dia Saya minta maaf Lepas tu tiba-tiba Okay, tak apa. Sini. Besok aku turun Pulaisen, aku bawa motor aku, dia bagi makan cendol. Kau orang hmm. kita punya rumah. Masih tu. Eh. Kau nak buat apa ni? Hmm. Kau nak, kau nak, kau nak kau buat selama ni kau kutuk aku kau, ku, dalam mesej Android saya. Hmm. handphone saya ada hmm. apa backup? Mesej dekat Android phone saya, WhatsApp saya, saya ada backup penuh dengan cerita. Demaki saya tiba-tiba. Ah. Ha, tiba-tiba? Oh kononnya Dia nak nasihatkan saya semua Tiba-tiba dia -tiba, tiba -tiba, Eh kenapa pula Aku rasa macam Aku diperguna ke ni pula Aku rasa macam Aku rasa macam Eh dia ni betul-betul Nak nasihatkan aku ke Sebab dia nak coverage Sebab dia nak hype ke Benda ni kan uh. Since then Saya block dia Saya tak reply Pergi mampu dia <laughs> Dia duk Dia duduk sampai sekarang ni Dia duk dia tag nama saya Dia kononnya kata Saya ni agent Illuminati lah Agent Yahudi lah Saya macam Eh Tak kau lah <laughs> Apa dia malas Dia ni. Tapi kalau filem dia keluar sih uh, kalau best saya support je tapi hmm. masalahnya filem dia tak best macam mana. <laughs> Zaf Zaf antara uh, yang suka music music apa yang panggil Zaf suka hmm. apa trash eh uh, progressive metal progressive metal eh? hmm. Uh, Dream Theater saya suka Wah oh, Dream Theater Rich Against the Machine Wah oh, itu pun datang Malaysia tau Wah. Dream Theater uh, Zaf pergi tak? Eh pergi bang Oh PICC tu kan? Eh? Uh -huh. Uh, PICC Bukan no no uh, KLCC Yes Oh Zaf ada masa tu? Dua hari bulan Oktober Birthday saya Dekat Kuala Lumpur Dia datang Oh Tapi Tapi saya dapat Beli mid and greet Dekat Singapura Tiga hari bulan The next day Waktu tu pa, um, peta, uh, Bila eh Belah pagi kot Saya hmm. pergi ke KLCC Semata-mata nak beratur Nak dapatkan seat hmm. Eh bukan seat depan Yang KL, yang KL ni Dah ada number hmm. Dia ada seat yang disediakan lah hmm. Waktu tu Seharian Tu first time saya tengok Saya menangis bang sebab oh. bertahun-tahun duk, duk suka oh. band ni sekali opening lagu favourite saya pula oh. jeng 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 masa tu aaahhh gila bambu airmen gila dan habis konsert tu dia dalam oh. pukul 11 yang tu oh. saya naik, grab pergi ke airport terus abang saya tunggu kat sana naik flight pergi singapore Esok eh, besok paginya pergi singapore oh. turun kat singapore pergi check in dekat aa uh, macam airbnb oh. lepas tu terus pergi ke next concert dekat singapore oh pergi beratur daripada tengah hari supaya kita dapat sebab masa tu yang seating tu Singapore Wah, eh. free dia dia open siapa yang dapat pergi depan, dia, depan lah siapa awal-awal siapa awal, awal, awal lah. pergi okay. depan lah walaupun saya dapat meet and greet saya dapat okay. beli meet and greet dan waktu tu saya first time macam senyum ikhlas gila babi <laughs> dapat dapat bergambar dengan dia orang boleh <laughs> bayang-bayang kan. <udibayang>. ah so <laughs> waktu tu beratur gila babi kat depan dan saya jujurnya konsert dekat Singapore Singapura uh. lagi berpuluh kali ganda seronok daripada KL sebab uh. kaki aku kena duduk dan bila ha. kau berdiri Kau takut orang belakang tak nampak Sebab ha. tu kau jadi Tak Aifan lah Kat Singapura Come semua berdiri Kamu nak buat konsert Lokasi <laughs> tak betul <laughs> Betul So kat Singapura memang Walaupun penat gila babi Selama daripada tengah hari Sampai lah ke malam ha. oh, Tak berhenti Malam tu pula oh. ti, Selama 3 jam punya konsert Berdiri tak tak bergerak oh. Supaya ha. Tak nak ni lah Tak nak lepaskan peluang dekat depan kali ha. So benda tu jadi macam Weh pengalaman paling manis lah Bagi saya Saya, saya, saya paling eh, ingat apa 2017 2017 eh 17, 2017 ha. Eh? God. Masa tu like, belum buat YouTube Masa tu tak Tak ni Serius so, yes, ah, masa lah <laughs> Betul Seb Sebab dia datang tu uh, KCC kan ha. boleh pergi oh, masa tu Eh yeah. ya Boleh, ta boleh tahu lah Macam Mula-mula oh, ada, ada, ni lah Dream Theater Lepas tu Dengar lah dekat Spotify uh. eh. Pergi Kita boleh tahu Tengok orang dia oh, Kita tahu dah Dia orang ni macam Tak sabar-sabar hmm. Macam Tengok muka eh, Macam Bila masuk tu oh, Okay faham <laughs> Faham sebab bunyi... dia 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 lebih kepada technical. Dia orang ah, kalau album bunyi dia, macam tu, Music dia live pun dia, dia. macam tu. Oh. Ha, dia orang takkan, takkan dia ada tergelincir sikit je kadang-kadang tapi memang warna dia sama. Itu yang kita yes. orang puas hati sebab macam wow. Oh. Ah. Rasa ah, macam dia dalam album live punya show dia kan. Dia so. nak datangkan ah. ini, kan? we ni kan. Ui, dia berapa tahun bila oh. bang? 2013 paling terakhir ah. oh. datang sini Eh, bukan datang sini Singapore Singapore Itu pun dia datang Singapore Dia tak datang KL Tahu, tahu, tahu Itu first time dia datang Ada PR dia suka Dream Theater Oh Dan dia sanggup pergi luar negara Luar negara dia sanggup pergi tu yang kita macam Eh Dahsyat dahsyat ni, ni kalau ada mana-mana PR nak bawa Dream Theater datang <laughs> Malaysia <Masih. laughs> Saya <laughs> tak, adalah tak, fan tegar Dream Theater Oh tu yang Image Zaf dulu rambut panjang kan? Eh? <laughs> tak tak Sekarang dah tak ni? Oh itu, itu ada satu benda yang niat. Sebenarnya Waktu saya start YouTube tu uh, oh. Kan YouTube tu selepas konsert Dream Theater Waktu konsert Dream Theater tu rambut saya tak panjang So hmm. saya rasa macam Alamak rugi ni Tak dapat nak headbanging waktu tu kan hmm. So since 2018 Saya simpan lah rambut tu hmm. uh, Sampailah 2020 Waktu tu dah nak cecah 100 ribu So saya bagi satu syarat Kalau nak Zaf, nak tengok Zaf botak Ha. Either Zaf dapat RM100,000 dulu ataupun oh. Zaf dapat pergi konsert. Hmm. Tapi sayangnya 2020 orang tak dapat nak pergi at least Indonesia pun tak sempat hmm. COVID-19 kan. So, hmm. terpaksa tangguh dan Zaf uh, terpaksa potong lah waktu 100,000 subscriber. Hmm. Untuk subscriber semua kan. Eh. Tapi hmm. tak kisah lah. Benda boleh tumbuh balik kan. Oi yeah. <laughs> banyak kita cerita dengan Zaf hari <laughs> ni eh. Daripada filem sampah, muzik, gadget. <laughs> banyak benda nak cerita. Mungkin kita akan jemput lagi Zaf jika ada peluang ada masa kita jemput Zaf borak lagi. Suka bercakap dengan Zaf sebab dia begitu semangat nak cerita pasal dia punya passion. So you guys yang sedang menonton jangan lupa untuk subscribe YouTube channel budi.com dan juga uh, singgahlah dekat uh, Zaf Vlog, Zaf Vlog. Korang jangan lupa subscribe juga uh, tengok dia punya yang tak kenal mungkin boleh Kenal dengan Zaf punya cara dia menyampaikan atau mengulas filem. Jangan lupa Zaf ada IG juga. Semua pakai nama Z. Z H A F V L, -E -G. -F -V -L -E G. Ada video-video uh, dia dia menemu, menemu ramah uh, pelakon. ni, Godzilla. Malam ni malam ni akan keluar. Malam akan keluar. Launch uh, Godzilla the... versus King. Uh, versus Kong. Uh, versus Kong. Hmm. Okay, uh, seminit lah. Okay. Ulasan secara menyeluruh tentang eh uh, filem ni simple je. Lah. Ah. Filem ni uh, kalau you guys datang semata-mata nak tengok Godzilla lawan Kong terbaik. Dia punya fighting scene hmm. semua memang gempak gila babi. Tapi masalah filem ni adalah dia punya story tentang manusia, oh. tentang bagi Zaf story dia agak klise dan terlalu terlalu made up sangat, terlalu fiction yang terlalu sempoi sangat. Hmm. Sedangkan orang datang kalau filem ni hanya sejam hmm. sel selama sejam Film ni 2 jam lah. Kalau dikatkan sejam hanya melihat hmm. Godzilla lawan Kong saja memang puas hati. Hmm. Tapi disebabkan dia 2 jam dengan ada cerita manusia bagi Zaf macam hmm. tak berapa nak ni sangatlah nasib baik benda-benda tak hmm. live lah, kan sebab kena yang baru sebenarnya. So bintang je berapa bintang nak bagi? Dalam 3 ataupun 4 per 5 bintang. Hmm. Tak pasti. Okay you guys nak uh, menonton ataupun nak mengetahui filem ini lebih lanjut bolehlah pergi ke Zaf Vlog eh. Zaf Vlog. So Zaf uh, mungkin kata-kata akhir sebelum kita menutup uh, podcast kita Borak sini habis sini apa yang Zaf nak cerita, nak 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 bagi pesanan ke kata-kata akhir lah untuk uh, pendengar kita um, dan mungkin ada rakan-rakan Zaf subscriber Zaf yang singgah untuk tengok. Semata-mata untuk tengok Zaf punya uh, Apa jadi tamu hari ni uh, hmm. First Zaf nak ingin mengucapkan Jutaan terima kasih kepada Abang Budi Sebab hmm. sudi jemput Zaf Zaf tak pernah terfikir hmm. pun boleh Satu meja dengan Abang Budi Dulu pandang dia was one of the Haa uh, dulu kan <laughs> Tengok Zaf datang ambil Call it take Dan ni macam umidas, apa Menang tiket kan Ah, ha, cerita santik Macam hidup zaman Zaman-zaman dulu <laughs> itu luenda muzaf pengumpul payah. tiket kan? orang kata tak payah nak nak pergi masuk peraduan <laughs> even even distributor pula bagi, ah, tiket. bagi tiket satu dulu, benda dulu. yang muzaf sendiri tak tak jangka tak, kan? Macam, tak terfikir, tak terfikir. So, semua benda ah. tu adalah rezeki ah. dan zaf sangat bersyukur ah, terima kasih kepada semua yang support zaf daripada dulu sampai sekarang tanpa henti ah, insyaallah Zaf akan upgrade kan lagi Sentiasa upgrade channel Pure Pixels hmm. Dari segi content Dari segi technical Semua tu insyaAllah Zaf akan upgrade Thank you very much guys Dan kepada semua orang Yang pernah Zaf sakitkan hati Zaf minta maaf banyak-banyak hmm. uh, Mungkin ada yang sakit hati ke apa ke Zaf minta maaf hmm. Dan insyaAllah uh, Kita jumpa lagi Pada Borak sini Borak sini habis sini Borak sini habis sini ha, mak Yang Maksudnya kita tak habis lagi ni Mungkin nak cerita lagi Mungkin Zaf so, Borak sini, uh, sini habis sini Sambung nanti Even uh, Sebab ada Preview preview hmm. media Kita datang Kebetulan Sebab Zaf jauh eh, Nak datang <laughs> KL ni Lang-lang ah, dia datang KL ah, Sekali harung Terus betul -betul -betul. Thank you Zaf Thank Sebab sudah datang ke Studio Budi Channel Kita jumpa lagi Di lain masa You guys Jaga diri Yasi pribadi selalu Stay cool Bye Assalamualaikum Borak sini Habis sini